Boleh. Okey. Terima kasih murid-murid kerana masuk dalam Google Meet. Murid-murid merupakan jemputan khas daripada PPD Paling Perdana. Okey. Okay, selesai. Alright, take out the trash. When do you want to be reminded? Sekejap ya. Baik, doktor sudah? Sudah. Okay, selesai. Baiklah, terima kasih buat pengetahuan permata hati petaling perdana. Ya, anda semua adalah permata hati petaling perdana pada tahun ini dalam keadaan yang sungguh istimewa. Okay, so hari ini kita akan teruskan lagi program teknik menjawab kita yang siri kedua. Kita akan sentuh bahagian A struktur, hanya soalan struktur saja, teknik nak menjawab, apakah tips-tipsnya. Okey, dan kemudian itu kita akan lihat juga bagaimana cara nak menjawab. Now, sebelum kita mulakan, ingin cikgu perkenalkan dahulu siapakah penceramah kita pada hari ini. Mari kita lihat. Ya, beliau adalah Cikgu Nur Hashimah binti Nawawi. Okay, Cikgu Nur Hashimah binti Nawawi. Okay, buat masa ini Cikgu Nur Hashimah mengajar di SMK Perempuan Taman Petaling. Okay, beliau merupakan jurulatih utama KSSM Negeri Selangor. Okay, menanda kertas, lahan cikgu sebut. Ya, menanda kertas, jangan risau. Okay, mahir dalam seluk-beluk penandaan kertas SPM. Okay, lebih 10 tahun mengajar sejarah. Okay. Pendidikan tertinggi Cikgu Hashimah sampai sarjana pendidikan sejarah dari UKM. So kemampuan Cikgu Hashimah tak boleh disangkal lagi untuk pengetahuan semua. Baiklah, tanpa melengahkan masa, mari kita dengar tips dan teknik menjawab sejarah bagi bahagian A soalan struktur daripada Cikgu Nur Hashimah. Dan anak-anak pemata hati, kalau ada soalan, ya, sila tulis di chat. Ya, sila tulis di chat. Right, supaya kami admin boleh alert dan kemudian kita maybe akan tanya in between ataupun selepas masa sesi Q&A. Okay, baik. Cikgu Hashimah sudah bersedia? Cikgu Hashimah? Cikgu Hashimah, adakah anda sudah bersedia? Cikgu Hashimah? Kejap ya, tadi dah masuk ni, aku hilang ke mana pula. Cikgu Hashimah, adakah anda sudah bersedia? Cikgu Hashimah tak buka mic rasanya. Cikgu Hashimah? Dia ada ke dalam ni? Dah masuk tadi kan, dia dah masuk. Kalau tengok kan dah ada, dia dah menunggu. Cikgu Hashimah. Sekejap saya buat panggilan. Sebentar ya nak-nak, beginilah keadaannya bila kita berurusan di alam maya. Ya? Selalu ada gangguan di udara. Masuk, buka mic. Saya dekat StreamYard dah okey. Tapi saya dekat meet dia kacau sikit agak. Okey, cuba masuk dekat meet sekarang sebab kita dah bagi mic pada awak. Maksudnya dah boleh mula. Okey, sekarang saya punya meet ada problem agak. StreamYard saya okey. Kalau di StreamYard ni, unmutekan saya daripada StreamYard. So, saya dah boleh live lah. Boleh tak cakap dengan Puan Mahfuzah sekejap? Sekejap ya. Take off StreamYard. Sekejap ya, kita ada masalah ya, gangguan bila dia buka dua sekali. Di StreamYard dia okey, di Meet dia tak okey. Puan Mahfuzah boleh tolong? Puan Hashimah ada masalah bila dekat Meet dia tak okey.
Okey, selamat datang. Shima, Cikgu Shima boleh on mic? Adakah anda bersedia? Okey, done. Alright. Okey, okay. Terima kasih. Baik, saya serahkan majlis ya pada Cikgu Shima Nawawi. Anak-anak sila bersedia ambil kesempatan ini untuk dengar baik-baik tips-tips di waktu-waktu puncak terakhir 2 bulan sebelum kita masuk ya, masuk kepada Dewan Perpisahan. Okey, good luck semua. Silakan Cikgu Shima. Alright. Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kepada Puan Zaniza, kekanda saya. Okey, terima kasih kepada PPD Petaling Utama yang telah menjemput saya, telah memberi peluang kepada saya untuk tampil pada hari ini untuk sama-sama kita berkongsi, kita berkongsi berkaitan tentang teknik menjawab soalan struktur. Saya hanya fokus hari ini soalan struktur sahaja. Okey, kertas 2. Okey, yang mana bagi cikgu kertas ini sangat penting. Bukan kertas ini sangat penting, kertas ini wajib lulus. Bahagian A is very crucial. Kenapa cikgu cakap crucial? Okey, cikgu cakap crucial kenapa? Sebab suka atau tidak, either you like it or you don't like it, you have to answer all the question. Okey. Alright, sudahkah anda semua bersedia? Sudahkah anda semua bersedia? So cikgu harap okey, awak semua sudah bersedia untuk bersama-sama dengan Cikgu Shima untuk meleraikan sebarang kekalutan, fikiran, kita kata rasa resah, gelisah, okey. Ada yang baru nak mula belajar, okey, you don't have to be worried, sayang. You don't have to be worried kerana hari ini, okey, cikgu akan sedaya upaya cuba untuk membantu awak semua, okey, untuk meleraikan kekusutan. Okey, alright. Objektif bengkel kita pada hari ini ataupun selesai sahaja nanti, by the time pukul 11:30, kita akan cover 5 perkara ini. Okey, pertama sekali ialah kelemahan calon. Okey, cikgu akan sentuh tentang apakah kelemahan calon, apa kesilapan yang selalu dilaksanakan, apa yang selalu diorang buat. Okey, lepas tu kita nak tengok peruntukan markah dan masa menjawab. Okey, sangat penting ya, kerana kadang-kadang calon dia tak tahu, jadi dia waste time. Bak kata orang sekarang apa? Meleha-leha. Okay. Kita tak nak benda tu semua, kita nak straight to the point, kita nak dapatkan markah yang maksimum untuk bahagian A. Okey, so hari ni cikgu juga akan terangkan tentang bentuk soalan struktur. Bentuk soalan struktur, kadang-kadang awak tak tahu bentuk soalan macam mana. Okay, kita akan tengok bentuk soalan. Lepas tu cikgu akan bagi sedikit tips. Cikgu akan share sedikit tips dengan calon-calon SPM. Okey, anak-anak hebat pada pagi ini yang ada bersama dengan saya pada pagi ini, saya ucapkan tahniah. So saya akan bagi awak, saya akan kongsikan sedikit tips dan kita akan buat sedikit latihan untuk sebagai pengukuhan. Okey, alright. So kita mulakan yang pertama, kita nak melihat tentang kelemahan calon. Okey, biasanya calon-calon SPM ni biasanya ini adalah 6 common mistake yang biasa calon-calon buat. Okey, 6 common mistake. Kenapa cikgu cakap macam tu? Sebab adalah pertama sekali adalah calon tidak memahami kehendak soalan. Dia tak faham soalan nak apa. Lain tanya, lain jawab. Okey, bila tak faham kehendak soalan, automatik tak bolehlah jawab. Okey, orang tanya semalam makan apa? Awak jawab semalam pergi masjid. Macam itulah ibaratnya. Ini cikgu tunjuk ibarat. Okey. Makna kata bila kita tak faham kehendak soalan, automatik kita tak boleh jawab soalan itu berdasarkan kepada kehendak soalan. Okey. Okay. Yang ketiga, tidak menjawab berdasarkan kata tugas. Kata tugas pun sangat penting. Kata tugas ni selalunya kebanyakan calon sampai ke hari ni ada yang masih lagi confused. Tak tahu soalan ni kata tugas ni apa. Kata tugas ni apa. Okey. Alright, yang keempat, fakta tidak cukup. Okey, tak tulis. Tak tulis. Malas nak tulis. Tak nak tulis. Takut nak tulis. Okey, sayang. The best part tentang paper sejarah ini, paper kesayangan ini, ialah awak tulis je. Apa sahaja. Awak boleh tulis. Betul ke? Tak betul ke? Biar pemeriksa yang tentukan. Bukan awak yang tentukan. Okey?
Yang nombor 5. Yang ni yang cikgu memang sakit betul kepala, sakit kepala. Okey, apabila calon-calon tidak menjawab soalan dalam bentuk esei pendek. Kita di soalan struktur ya. Di soalan struktur esei pendek. Kita tak nak point-point, dash-dash, titik-titik, tak lalat tu semua tak nak, tak nak, tak nak. Okey, kita akan tengok selepas ni dan juga fakta yang tidak dihuraikan. Sebab apa? Dia takut. Dia risau. Nanti jawapan saya salah, nanti jawapan dia salah. Kau tak tulis nak, macam mana kita nak tahu? Okey, anak-anak hebat, petaling perdana khususnya amnya anak-anak di negeri Selangor. Okey, saya rasa saya harap saya rasa open, channel kita hari ni open, live kita hari ni open. So cikgu harap semua calon-calon SPM pastikan awak fakta itu diuraikan. Jangan takut untuk tulis. Okey, tulis sahaja. Okey, betul atau salah biar pemeriksa yang tentukan, bukan kita. Okey, awak tulis apa yang awak tahu. Tapi janganlah merepek. Lain ditanya, lain awak jawab. Yang merepek-repek tu kita tak nak. Okey? So ini antara common mistake, kelemahan calon yang cuba untuk kita atasi selepas pukul 11.30 ni. InsyaAllah saya harap anak-anak yang join live pada pagi ini, anak-anak hebat, anak-anak istimewa kita kata, anak-anak permata, calon-calon SPM 2020 tidak lagi melakukan kesilapan seperti yang cikgu nyatakan di sini. Okey? Ini kelemahan calon yang cuba untuk kita atasi. This is a very common one. Okey? Alright. Clear. The next one, saya nak pergi kepada peruntukan markah dan masa menjawab. Kadang-kadang, okey, calon tak tahu okey, peruntukan markah. Total markah untuk soalan struktur ialah 40 markah dan masa yang dicadangkan adalah 60 minit. Kita nak jawab berapa soalan sayang? Kita nak jawab 4 soalan sahaja. Okey, yang mana setiap satu soalan itu, kalau kita pecahkan 1 jam, 15 minit, 15 minit, 15 minit. Okey? Dan setiap satu soalan membawa markah 10 markah. Markah penuh dia 10. Okey? Soalan 1 dan 2. Ni cikgu cikgu refresh je. Cikgu refresh. Bukan apa. Sebab kadang-kadang ada yang tak tahu. Sebab dia macam hari ni baru tersedar daripada mimpi di alam fana cintamu. Hari ni baru comeback ke dunia nyata. Hari ni baru nak tengoklah live Cikgu Sima. Nak tengoklah. Okay, manalah tahu yang tak tahu, yang selama ni tinggal terus sejarah. Welcome back. Welcome back everyone. So kita pastikan hari ni anak-anak hebat bersama saya hari ni boleh dapat 40 markah maksimum. This is the maximum marks. Okay. Soalan yang kita nak tengok di sini ialah kita nak tengok soalan satu adalah daripada silibus tingkatan 4. Satu dan dua daripada silibus tingkatan 4. Soalan 3 dan 4 daripada silibus tingkatan 5. Okay? So saya harap semua orang clear Masa kena betul. Kita tak nak you spend too much time. Jangan spend masa yang terlalu lama. Nanti awak tak ada masa nak jawab soalan esei. Okay? Masa di sini hanya. Ya. Yeah. Cik Shima, minta maaf. Yeah. Memang tak ada slide Ada? So tolong present balik sebab kita semua tak nampak slide, kita nampak Cikgu Shima bercakap saja. Okey, sekejap Sekejap. Saya pergi balik. Sekejap ya Nana. Biasalah kan tu teknikal ni. Sekejap, saya present now. Boleh nampak slide saya? Sekejap, sebentar. Okey, slide show sekarang. Okey, sorry minta maaf anak-anak, cikgu excited, cikgu tak perasan. Okey, sebab tadi saya rasa macam saya dah share. Okey, sorry perlu saya ingatkan, okey, anak-anak saya minta di ruangan chat di ruangan live dan chat, minta tolong kita gunakan masa yang ada ni masa yang sangat singkat ni yang ada ni kita gunakan untuk kita manfaatkan sebaiknya, okey. So cikgu harap di ruangan chat hanya isu-isu yang berkaitan dengan subjek sejarah saja kita tulis Okey, saya harap anak-anak di ruangan chat akan lebih prihatin Okey. Alright, berbalik kepada sini, kita nak lihat kepada peruntukan markah tadi yang cikgu cakapkan tadi. Okey, ada 40 markah, 60 minit. Okey, dua soalan daripada tingkatan 4, dua soalan daripada tingkatan 5.
Okay, so saya harap semua clear. Bila kita ada masa, sebab kita tak nak buang masa eh. Bila kita buang masa, kita takkan ada masa untuk jawab di soalan esei nanti. Okay, next. Okay, ini adalah dua rujukan utama kita. Either you like it or you don't like it, you have to read these two books. Okay, iaitu buku teks tingkatan 4 dan buku teks tingkatan 5. Siapa yang tak pernah tengok, inilah bukunya. Okay, masih belum terlambat ya. Okay, boleh flip over, boleh tengok kerana soalan utama adalah daripada daripada buku teks ya, rujukan utama kita. Okay, sekarang kita nak tengok bentuk soalan struktur. Okay, bentuk soalan struktur, okay, bentuk soalan struktur ada tiga. Okay, pecahan A, B dan C. Okay, sekarang cikgu tunjuk dulu pecahan soalan A. Soalan A ini adalah soalan aras tahu ya, aras tahu. Okay, aras yang basic, basic things, aras tahu. Okay, biasanya soalan yang boleh ditanya di sini, dia tanya soalan dalam bentuk berlabel, dalam bentuk maksud, konsep ataupun maksud. Okay, kalau kita tengok, contoh cikgu bagi contoh dekat sebelah ni, cikgu bagi contoh di sebelah ni, gambar berikut merupakan monumen agung. Okay, nampak tak? Dia bagi soalan berlabel X dan Y. Kadang-kadang dia bagi peta. Okay, dan juga dekat sini soalan konsep dan maksud. Okey, dia boleh tanya apakah maksud kerajaan agraria. Okey, konsep raja berpelanggaan. Apa maksud jahiliah? Okey, so soalan A, soalan aras tahu. Markah dia lebih kurang 2 ke 3 markah. Okey, markah dia tak banyak. Dia takkan ada sampai 4 markah. Definitely no. Okey, so sekarang cikgu nak share sikit. Cikgu cakap tadi tentang konsep. Okey, kita tengok di tingkatan 4 ada beberapa konsep yang perlu awak semua tahu. Awak kena ambil tahu. Contohnya, tamadun. Okey, ni ada dalam silibus tingkatan 4. Ini antara perkataan-perkataan, konsep-konsep yang perlu awak kuasai. Contoh, tamadun, stresstin, agraria, agraria. Okey, jahiliah, reformation, dui ekonomi, pembandaran. Okey, get, okey, ambil masa sikit untuk cari apa maksud tamadun, apa maksud stresstin, agraria tu apa. Okey, kalau cikgu tengok daripada kita tengok soalan daripada trial state banyak juga soalan yang berkaitan dengan topik ini. Ini untuk tingkatan 4, konsep untuk tingkatan 4. Okey, ini pula untuk konsep tingkatan 5. Okey, konsep untuk tingkatan 5 kita ada imperialisma, kita ada nasionalisma, kita ada real politik, politik berdarah, pakatan murni. Banyak soalan trial state memilih pakatan murni, pilihan raya, kon negara. Okey, ini antara perkara-perkara yang perlu awak tahu. Awak kena ambil tahu sebelum menjelang bila kita nak exam kertas 2 ni. Bila kita nak exam? Bila kita nak exam? Bila kita nak exam? 24 Februari. 24 Februari hari Rabu pukul 10 pagi. So kita nak jawablah benda ni. Okey. So kalau tadi, okay, cikgu tunjuk tadi soalan aras tahu, soalan berlabel, soalan konsep dan maksud. So makna kata kita kena get ready, okay. Soalan ini bersifat aras tahu saja. Markah dia kurang 2 ke 3 markah, okay. Alright. So sekarang kita nak tengok, cikgu terangkan dulu soalan berbentuk struktur ni. Cikgu terangkan dulu bentuk soalan, okay. Lepas tu barulah nanti bila dekat latihan, cikgu akan tunjukkan cara untuk kita jawab soalan, okay. Untuk soalan berbentuk struktur di bahagian B, soalan pecahan B, soalan ini berbentuk aras kefahaman. Okey, aras kefahaman. Okey, tadi kita dah tahu, lepas tu kita faham. Okey, tips dia ayat mesti padat. Ayat mesti padat dan juga jawapan mestilah dalam bentuk esei ringkas. Okey, kita tak nak point-point form, kita tak nak dash-dash-dash, kita tak nak tek lalat semua, tak nak. Okey, soalan di sini berbentuk kita kena bagi ayat padat nanti kita tengok. Okey, kalau kita tengok dekat sini cikgu bagi satu, cikgu baca satulah Bagaimana kerajaan Angkor berkembang menjadi kerajaan agraria yang maju? Okey. Alright, soalan dia mungkin dia tanya apakah dimaksudkan dengan kerajaan agraria? Okey, selepas kerajaan agraria dia boleh tanya kat sini, bagaimana kerajaan ini maju? Okey, awak kena faham dulu agraria. Okey, awak kena tahu dulu kerajaan agraria. Barulah awak faham dan barulah awak boleh explain bagaimana kerajaan ini maju. Okey, ini contoh cikgu kata soalan berbentuk aras kefahaman. Okey, dia nak menilai kefahaman pelajar. So apabila
kita faham dan kita boleh jawab dengan sangat baik di sini. Okey, nanti cikgu akan tunjukkan bagaimanakah cara untuk kita jawab dalam bentuk esei ringkas. Okey, so saya akan tunjukkan step by step bagaimanakah caranya. Okey, sesi ini adalah untuk pengenalan, untuk awak kenal bentuk soalan struktur. Okey. So, soalan struktur yang seterusnya pecahan C pecahan C kita ada soalan aras kebat soalan aras kebat. Soalan ini sebenarnya soalan kebat ni lah pelajar macam stress tak boleh jawab, tapi sebenarnya soalan kebat ini adalah soalan yang nak bantu awak semua. Soalan kebat inilah yang nak bantu awak semua untuk calon-calon cikgu, tak nak katalah calon lemah, tak rasa macam tak berapa sedap untuk calon-calon yang kita kata lemah lah, saya guna sikit lah bahasa lemah lah. Okey, tapi bagaimana ayat kita nak jawab soalan kebat ini? Okey, soalan kebat ni ada dekat mana? Soalan kebat ada dekat mana? Soalan kebat, okey. Alright, soalan kebat berada biasanya pada pecahan yang terakhir. Pecahan C atau soalan tu ada empat soalan. A, B, C, D, dia akan ada di D. Biasanya pecahan yang terakhir. Okey, contoh soalan ni, markah dia lebih kurang 3-4 markah. Okey, untuk soalan struktur dia berbeza markah dia hanya ada 3 markah saja. 2 markah, 3 markah ataupun 4 markah. Okey, untuk aras kebat biasanya markah dia range 3 hingga 4 markah. Okey, so cikgu nak tunjukkan di sini dulu bentuk soalan bentuk soalan. Nanti awak cakap, cikgu ni bagi soalan tak kasi jawapan. Ada nak, ada. Sabar. Okey. Alright, so ada, jangan risau. Kita akan tengok selepas ini. Okey. So sekarang tadi kita dah tengok kelemahan calon. Kita dah tengok peruntukan markah. Kita dah tahu berapa masa yang kita perlu ambil. Kita dah kenal bentuk soalan. Kita dah kenal bentuk soalan. Soalan A berbentuk tahu, soalan bahagian pecahan B faham, pecahan yang ketiga kebat. So kita kena tahu dulu benda ni. Okay, so bila kita tahu dan barulah kita boleh jawab dengan baik. Okay, alright. So, soalan kebat. Okay, soalan tiga ni soalan kebat. Sebenarnya hari ni cikgu sebenarnya nak share tips dengan awak untuk kebat. Kebat ini, soalan kebat biasanya macam cikgu cakap tadi, dia berada di soalan struktur dan juga esei. Membawa markah yang agak besar Okay, lebih kurang julat markah 30 hingga ke 40 markah. Okay, so biasanya kalau untuk soalan struktur maka dia 3 hingga 4, kalau esei 6 hingga 8. Okay, cikgu tak nak sentuh tentang esei, cikgu hanya nak sentuh tentang soalan struktur sahaja. Okay, markah maksimum untuk soalan struktur ialah 4. Markah 4. 4 banyak mana nak jawab? Selalu student akan tanya cikgu, cikgu 4 banyak mana nak jawab? Okay, so kita tak nak buang masa jawab benda merepek-repek, jawab benda mengarut-ngarut yang mana kita tak tahu. Okay, yang mana kita melelek-lelek ke mana-mana, tak nak. Hari ni kita nak emphasize, okay, cikgu akan turunkan sedikit ilmu kebat. So hari ni, okay, are you ready? Cikgu nak terangkan, okay, dua formula. Saya rasa awak dah dengar banyak kali awak dengar formula tapi awak tak tahu nak guna. So hari ni cikgu akan tunjukkan pada awak bagaimana kita nak gunakan, bagaimana kita nak jawab soalan kebat. Katakanlah tak minat betul lah sejarah ni, tak suka langsung, tapi at least awak boleh jawab soalan kebat, insyaAllah insyaAllah boleh jawab dengan sangat baik. Okay, saya nak share dua sahaja, kita nak share dua sahaja pada pagi ini. Okay, saya nak share dengan awak semua dua teknik. Okay, alright, teknik yang pertama PES. Okay, politik, ekonomi, sosial. Politik, ekonomi, sosial. Alah cikgu, yang ni semua cikgu cakap. Politik, ekonomi, sosial. Politik, ekonomi, sosial. Okay? Tapi awak tahu tak nak guna? Macam mana nak gunakan politik, ekonomi, sosial ni? Alright? Macam mana kita nak gunakan politik, ekonomi, sosial secara maksimum? Okay? Secara maksimum. Hari ni cikgu akan terangkan pecahan-pecahan dia. Okay? So cikgu nak awak semua sediakan pen dan kertas. Get ready, jot down jangan tulis dekat kertas yang bukan-bukan. Kalau boleh dekat buku nota awak lah Okay, so kita tengok di sini politik, ekonomi, sosial. Kita tengok dulu politik. Formula untuk politik. Saya suka formula politik. Okay, cinta mati. Cinta mati. Okay, dalam politik. Dalam politik, formula untuk politik adalah cinta mati. Cikgu,
cinta, mati. Ah, sebenarnya, okay, dengan adanya perkataan-perkataan yang catchy-catchy macam ni, menyebabkan awak senang nak ingat. Ah, okay, awak senang nak ingat. Okay, dalam politik, dia punya keywords ialah cinta, mati. Cinta, mati. Formula cinta ni, cikgu jumpa, cikgu tengok perkongsian daripada cikgu Jamil, tak silap. Cikgu rasa sangat menarik. Ah, nampak macam senang. Okay, untuk kita, kita tak perlu benda yang susah-susah nak fikir. So, kita tahu cinta, mati. Okay, apa yang kita nak capai dalam politik? Okay, dalam politik, apa yang kita nak capai adalah kestabilan. Untuk mencapai kestabilan politik, kita perlu ada cinta dan RIP. Okay, cinta tu apa? Okay, cinta tu ada pecahan dia. C stands untuk cinta kepada negara. Okay, untuk nak dapatkan politik yang stabil, rakyat perlulah kita perlu ada perasaan cinta kepada negara. Okay, bila kita ada perasaan cinta kepada negara, secara tak langsung kita rela berkorban untuk negara. Okay, itu cinta. Bila kita ada perasaan cinta, kita ada perasaan sayang, kita sanggup buat apa sahaja untuk negara kita. Okay, barulah politik kita boleh stabil. I, ilmu. Okay, ilmu pengetahuan. Rakyat mestilah mempunyai ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan apa yang kita perlu ada? Kita boleh ada ilmu pengetahuan sains teknologi boleh. Kita boleh ada ilmu ICT boleh. Sejarah boleh, ekonomi boleh, apa-apa saja ilmu pengetahuan. Tapi janganlah tulis situ ilmu mencuri, tak naklah. Okay, dan T adalah taat dan patuh kepada pemimpin. Itu dalam cinta. Okay, RIP. RIP, rest in peace. Budak saya cakap, weh cikgu apa ni rest in peace. Okay, so kita nak tengok dekat sini. R untuk rakyat. Dalam politik kita ada dua pihak. Untuk mendapatkan politik yang stabil, ada peranan dua pihak iaitu rakyat dan juga pemimpin. Rakyat nak buat apa? Okay, rakyat nak buat apa? Rakyat mestilah, rakyat buat tiga benda ni sayang. Okay, tiga benda. Taat, setia, patuh. Taat kepada pemimpin, setia kepada raja dan negara, patuh kepada undang-undang. Kita akan dapat politik yang stabil. Okay? Selain daripada itu, mesti ada ilmu pengetahuan. Okay? Kita repetition tadilah. Ilmu pengetahuan. Ilmu apa? Ilmu yang bermanfaat. Ilmu sains, teknologi. Apakah impak bila kita ada ilmu pengetahuan? Kita tak akan mudah ditipu. Okay. Pemimpin. Apa peranan pemimpin? Pemimpin selalu cikgu cakap, R tu untuk apa? R tu untuk rakyat sayang. Rakyat. R untuk rakyat. Saya nampak kat sini. Nekoda Nap. Oh, nama susah benar nak sebut nak. R untuk apa? R untuk rakyat. Okay? Rakyat. Okay. Rakyat buat apa? Taat, setia, patuh. Okay? Ayat lengkap So, nanti cikgu akan tunjuk dekat sini ayat lengkap tu macam mana. Okay? Kenapa tak boleh tulis ayat yang pendek-pendek? Nanti dapat markah kurang. Okay? Pemimpin. Pemimpin nak buat apa? Tiga. Saya tak suka banyak-banyak. Saya dua dan tiga je. Okay, tiga. Pemimpin tiga. ABC. Pemimpin mestilah adil. Pemimpin mestilah amanah. Pemimpin mestilah apa lagi? A. Yang boleh dengan A. Adil, amanah. Apa-apa saja yang sesuai lah. B. Bertanggungjawab, berwibawa, berdedikasi, bijaksana. C. Cekap, cermat, cerdik. Itu dalam politik kita nak tengok. Ini adalah perkara-perkara. Kalau awak boleh huraikan cinta mati ni dengan sangat baik, awak boleh dapat markah lebih daripada 8 markah. Okay, so kita huraikan dengan baik. So, makna kata kena faham dulu formula cinta mati. Okay, so cinta, cinta kepada negara. Antara cinta dan RIP tu ada persamaan dari segi ilmu lah. Okay, so makna kata ini yang kita nak capai. Okay, cikgu terangkan dulu. Cikgu bagi tips dulu macam mana nak jawab soalan kebat. Sebab apa? Kadang-kadang student bila dia tak nak jawab soalan structure, dia ada kebat kat bawah tu. Tapi kalau tak puan jawab langsung, okay, pengalaman-pengalaman lepas saya melihat ada calon yang terus tak jawab sebab dia tak nak fikir, terus cakap susah, tak nak. Okay, dia terus tidur, terus tutup, keluar. Okay, jangan sejarah tak lulus, tak dapat. Dapat sijil. Okay. So ini politik. Baru satu. Okay. Next. Kita tengok ekonomi. Okay. Apa yang kita nak capai daripada ekonomi? Okay. Apa yang kita nak capai daripada ekonomi? Kita nak capai ekonomi yang mantap. Ekonomi yang mampan. Ekonomi yang maju. Okay. Bagaimana?
Okey, adanya peluang pekerjaan. Okey, apabila ada, okey, bila ekonomi, okey, hubungan di antara politik, ekonomi dan sosial, mereka, hubungan mereka adalah selari, positif. Kalau politik bagus, ekonomi akan bagus, sosial kita pun bagus. Kalau politik kita tak bagus, ekonomi kita tak bagus, sosial kita pun cloud. Okey, so sekarang kita kata tadi kita dah dapat dah politik yang stabil. Apabila kita ada politik yang stabil, apakah impak dia kepada ekonomi? Okey, jadi peluang pekerjaan akan bertambah. Bila peluang pekerjaan bertambah, okey, bila pekerjaan, peluang pekerjaan bertambah, pengangguran dapat dikurangkan. Dalam ekonomi, pengangguran dapat dikurangkan. Okey, bila rakyat ada peluang pekerjaan, pendapatan rakyat bertambah. Bila rakyat ada pendapatan, taraf hidup rakyat meningkat. Ini semua jawapan package. Ini semua jawapan package cikgu panggil. Okey, kita explain satu-satu. Okey, supaya penulisan kita itu ada fakta, ada huraian dan juga ada contoh. Kita kata penulisan kita penulisan berkesan. Okey, selain daripada peluang pekerjaan, apa lagi yang perlu buat? Okey, rakyat perlulah menyokong dasar kerajaan. Okey, apabila kita menyokong dasar kerajaan, okey, apabila kita menyokong dasar kerajaan secara tak langsung, okey, pelaburan daripada luar pun akan meningkat. Sebab orang luar percaya dengan kita, sebab rakyat Malaysia patuh, sokong kepada dasar kerajaan. Jadi pelabur-pelabur akan rasa confident. So mereka pun akan datang ke melabur ke negara kita. So apa impak dia? Pendapatan negara juga meningkat. Okey, pendapatan rakyat bertambah, pendapatan rakyat negara meningkat, dua benda yang berbeza ya. Kita boleh dapat dua markah di sini ya. Okey, apabila pendapatan negara meningkat, secara tak langsung kemiskinan dapat dihapuskan. Nampak? Dari segi ekonomi. So maknanya kata jawapan ini jawapan package. PES yang di sini cikgu nak awak semua faham betul-betul bagaimana nak aplikasi PES ini dalam penulisan kita. Dia sangat membantu kita nanti. Okey? So dah dengar banyak kali, awak dengar sana, dengar sini, tapi kalau tak tahu guna pun tak boleh. Okey. So politik kita dah bagus, ekonomi kita dah mantap. Apa nak jadi dengan sosial kita? What will happen to our system social? Okay? Apa yang nak jadi dengan sistem sosial kita? Okay? Sistem sosial kita, apa yang kita nak buat? Apa yang kita nak capai? Kita nak capai kesejahteraan. Okay? Di sini kadang-kadang saya pakai formula nama saya. CIMA. Sejahtera, harmoni, makmur, aman. CIMA. Okay? Sosial. Kesejahteraan, kemakmuran, keharmonian, keamanan. Okay? Dalam sosial, kita boleh melihat daripada dua aspek, iaitu memajukan pendidikan dan juga satu lagi kita boleh melihat dari aspek perpaduan. Okey, kita tengok dulu pendidikan. Macam tadi lah cikgu cakap, pendidikan bagi contohlah nak kuasai ilmu apa. Ilmu apa-apa pun boleh. Jangan nak, janganlah tulis tu ilmu menipu, ilmu mencuri, ilmu scammer. Tak nak lah. Okey, memajukan pendidikan. Contohnya kita majukan dalam bidang sains dan teknologi. Okey, apabila kita majukan diri dalam sains dan teknologi, dalam ICT, jadi secara tak langsung kita dapat bersaing di peringkat global. So bila kita dapat bersaing di peringkat global, taraf hidup masyarakat kita pun akan meningkat. Apabila pendidikan kita bagus, impak dia pada taraf hidup masyarakat. Okey, alright. So dari segi perpaduan, di sini kita nak lihat, okey, pentingnya bila pendidikan kita dah bagus, dari segi perpaduan. Kalau pendidikan je bagus, perpaduan tak ada, masalah juga Okey, so dari segi perpaduan, apa yang kita capai? Keselamatan negara kita akan terjamin. Kalau kita bersatu padu, kita tak ada huru-hara, kita tak ada kita kata apa, masalah, kita tak ada kekacauan, kita tak ada kekecohan. Jadi apa yang impak dia? Impak dia adalah keselamatan negara terjamin, okey, kadar jenayah akan berkurang. Bila semua ni berlaku, impak dia adalah kepada imej negara. Apa jadi kepada imej negara? Imej negara akan meningkatlah di mata dunia ataupun di kalangan kita kata Asia ke ASEAN ke, tu pulanglah pada awak. Okey, so sekarang saya dah terangkan kepada awak formula PES tadi. Okey, bagaimana kita nak menggunakan PES dalam penulisan kita. Okey, so makna kata politik, apa yang kita nak capai dalam politik. Okey, so cikgu harap semua orang clear. Sebelum cikgu pergi kepada teknik yang kedua, sebelum cikgu pergi kepada soalan yang berikutnya, boleh saya tengok soalan di chat.
okey, ada soalan tak untuk teknik PES yang cikgu cakap ni? Ada soalan tak? Ada soalan tak? Okey, Shima, ada satu soalan boleh saya bacakan? Boleh, boleh. Okey. Cikgu, soalan berstruktur atau kebat tak boleh guna penanda wacana, selain itu seterusnya untuk memulakan perenggan baru. Betul ke cikgu? Okay. Daripada SMK Sifil. Alright, terima kasih kepada yang bertanya, calon A plus daripada SMK Sifil. Okey, sebenarnya sayang, kita boleh guna penanda wacana tu. Okey, kita boleh guna penanda wacana. Sebenarnya penggunaan penanda wacana ini sangat membantu kita memberitahu, kita alertkan pemeriksa kertas kita dah tukar daripada fakta A, fakta 1 kepada fakta 2. Automatik pemeriksa itu dia dah alert, okey, calon dah tukar. Okey, boleh guna, tak ada masalah. Penanda wacana boleh digunakan, tak kira lah awak jawab soalan struktur ke, soalan esei, kedua-duanya boleh digunakan. Awak boleh gunakan. Alright? Awak boleh gunakan. Jangan risau sayang. Okey. Soalan yang biasa orang tanya, cikgu, kalau saya pakai selain itu, selain itu, selain itu, selain itu, selain itu je, boleh ke tak? Jawapannya boleh. Awak boleh pakai benda yang sama. Tak ada masalah. Sebab ini paper sejarah. Ini bukan paper bahasa Melayu. Paper sejarah kita ni tak adalah rigid sangat dari segi bahasa. Tapi tolonglah, janganlah sampai bahasa tak boleh difahami. Okey, contoh penggunaan penanda wacana. Saya suka dengan soalan daripada calon A plus daripada SMK Sifil. Okey, penanda wacana kita ada selain itu, kita ada seterusnya, kita ada di samping itu, boleh guna. Alright, karangan macam BM. Taklah sangat macam BM. Nurul Husna taklah macam BM. Cuma kita tulis esei ringkas sahaja. Okey, yang ada fakta dan huraian di situ. Okey. I don't get it, what is PES? Baru masuk ke Frank West. Okey, PES itu adalah teknik yang kita gunakan untuk menjawab soalan kebat. Okey. Kita nak gunakan soalan kebat politik, ekonomi, sosial. Ini biasa digunakan. Cikgu rasa nanti awak boleh tengok balik pun kalau tertinggal ni, rasanya awak boleh tengok balik rakaman video. Kalau cikgu nak ulang balik, nanti dah macam tak cukup masa. Okey, untuk PES, ada lagi tak masalah macam mana nak guna PES? Nathaniel Sunil dia cakap faham. Okey, ada lagi tak? Rusna dia cakap faham. Okey, ada lagi soalan? Kalau tak ada, cikgu nak pergi kepada yang seterusnya. Okay, so kita ada yang seterusnya. Okay, alright, so ada? Alright, kalau tak ada, okay, formula PES dah siap. Okay, ada satu lagi formula yang cikgu rasa sangat menarik yang boleh yang boleh awak gunakan untuk membantu penulisan kebat awak. Okay, alright. Ini formula dia, iaitu teknik. Cikgu Shima, sekejap, ada soalan di chat daripada Muhammad Zulfitri. Cikgu, bila kita boleh guna PES ini? Okey, kita guna PES ini semasa, okey, kita tengok nanti cikgu akan tunjuk bila kita dapat soalan kebat, apabila kita menemui jalan buntu. Kadang-kadang kita tak tahu. Okey, nanti kita cikgu bagi tunjuk, nanti ada di latihan, cikgu akan tunjukkan macam mana kita nak apply PES dekat situ. Okey, PES ni sebenarnya kita jawab untuk soalan kebat. Dia dalam situasi-situasi apabila awak dah tak boleh lah, macam lost, tiba-tiba lost macam tu, okey, tak tahu nak buat apa. So kita akan cuba untuk pakai teknik ini. Okey, kejap lagi bila kita pergi dekat latihan, okey, saya akan tunjukkan macam mana kita nak pakai PES ni. Memang kita pakai untuk kebat, okey, untuk semua soalan kebat boleh pakai PES. Okey, Cikgu Shima, ada lagi satu soalan berkenaan PES tadi. Baik, daripada Muhammad Faiz, daripada Faiz bin Fairhan. Assalamualaikum cikgu, saya ada soalan. Untuk ilmu pengetahuan, macam mana kaitan dia dengan politik cikgu? Kalau ada pengetahuan tinggi, bagaimana macam mana politik jadi stabil? Itu soalan daripada Faiz. Okey, Faiz. Soalan yang sangat bijak. Calon A plus Muhammad Faiz. Okey, macam mana ilmu pengetahuan mempengaruhi politik kita? Okey. Apabila rakyat ada ilmu pengetahuan, makna kata kita celik, kita tahu, okay, kita boleh gunakan ilmu pengetahuan. Kalau kita macam buta huruf, kita tak tahu baca, kita tak tahu apa yang berlaku, okay, kita tak tahu apa yang berlaku, kita macam akan ikut je. Jadi orang pun senang nak tipu kita.
Okay, so dari segi politik, apabila kita, rakyat kita ini celik, rakyat kita celik, ada ilmu pengetahuan, pemimpin kita pun berilmu pengetahuan, jadi kita tidak mudah dipengaruhi, kita boleh buat keputusan yang betul. Kita boleh buat keputusan yang kita rasakan, keputusan yang terbaik, keputusan yang mantap lah kita kata. Instead of contoh, cikgu bagi contoh. Kalau macam kita, contoh macam ICT tadi. Kalau saya tak ada ilmu ICT, tiba-tiba tadi blank, tiba-tiba tak boleh keluar, saya pun macam panik. Alamak, kat mana ni? Okay. Tapi kalau kita ada ilmu, kita macam, okay, relax kejap Sima, relax. Okay. So, keluar balik, masuk balik, then boleh muncul. Macam Puan Hazina cakap, Sima, kita tak nampak benda ni. Itu makna kata ilmu. Okay. Apabila kita ada ilmu, barulah kita boleh buat sesuatu dengan betul. Tindakan kita, insyaAllah, tepat. Okay. Bila dalam politik, bayangkan kalau pemimpin tidak ada ilmu. Macam mana? Macam mana dia nak mentadbir negara kalau dia tak ada ilmu? Okay, dia akan bagi fatwa-fatwa yang salah. Dia akan bagi kita panduan yang salah. Okay, right? So, boleh? Saya rasa boleh jawapan tu? Boleh faham bagaimana ilmu pengetahuan mempengaruhi politik kita? Okay, so kita boleh tengok daripada aspek perspektif rakyat dan juga pemimpin. Kenapa kena rakyat kena ada ilmu pengetahuan dan kenapa pemimpin kena ada ilmu pengetahuan? Dua perspektif yang berbeza. So bila ada rakyat ada ilmu pengetahuan, dia tahu perjalanan politik. Benda ni betul, benda ni salah. Bila kita ada ilmu, kita tahu. Oh, ni betul, ni salah. Okay, contoh. Bila kita ada ilmu, kita tahu kenapa kita kena keluar pilihan raya. Kenapa kita kena pergi, kenapa kita kena keluar untuk mengundi semasa pilihan raya. Kalau orang dia tak ada ilmu, dia tak kisah pun. Dia tak tahu pentingnya pilihan raya tu. So makna kata di situ adanya ilmu. Okay. Kalau kita salah pilih pemimpin, kita pilih pemimpin yang tak ada ilmu. Jadi macam mana dia nak mentadbir? Jadi bila dia tak ada credibility, dia tak ada wibawa dia. Sebab kurangnya ilmu pengetahuan. Okay? Clear? Boleh? Alright? Ilmu pengetahuan sangat penting. Betul. Macam Cikgu Zalnida Masnita cakap. Okay? Tak ada ilmu, kita kurang cerdik. Betul Ahmad Kimi. Tepat sekali. Alright. Okay? Rakyat bijak pilih pemimpin. Yes. Betul. Tepat sekali. Okay? So Cikgu harap untuk formula PES, Cikgu harap kita okay Alright. So kita boleh move on to the next one. Okay? Sebab kita ada lagi satu yang Cikgu nak tunjuk. Okay? Sorry. Cikgu dah back. Okay, cikgu nak tunjukkan tadi kempunan. Okay, teknik kempunan ini bila kita pakai? Bila kita pakai teknik ini? Teknik ini kita pakai apabila kita nak menjawab soalan yang berkaitan dengan cadangan. Langkah, berikan cadangan, berikan langkah, apakah tindakan, usaha, bagaimana. Inilah tekniknya. Kita nak pakai apa? Okay, so kempunan. Kempunan ni banyak kali dah dengar, banyak tahun dah guna. Tapi kadang-kadang student dia lupa. Saya ingatkan semula. Okey. Dari segi kempunan KE tu adalah kempen. Ataupun nak pakai camp pun boleh. Camp tu apa? Kempen. Kempen apa? Kita nak buat kempen apa? Kempen kesedaran. Okey. Kita jangan kata kita mestilah mengadakan kempen. Kempen apa? Kena spesifik sayang. Ikut soalan kita. Okey, cikgu ambil contoh katalah bangunan bersejarah contoh seni bina kita ambil bangunan bersejarah. Okey. Kita mestilah mengadakan kempen kesedaran. Kempen kesedaran tentang apa? Kempen kesedaran tentang sayangilah bangunan bersejarah. Dia tak ada masalah awak kata, alah mak, ada ke kempen macam ni? Tak apa nak, kau tulis je. Okay, makna kata at least pemeriksa tu tahu, okay, bahawasanya awak tahu kempen. Nak buat kempen apa? Kempen kesedaran tentang apa? Kita kena spesifik. Okay, tak boleh kempen apa? Kempen merokok ke? Kempen apa ke? Okay. Kenapa kita buat kempen? Supaya timbul rasa sayang terhadap bangunan bersejarah. Apakah kesannya? Kesan daripada kita buat kempen ni? Dapatlah melahirkan rasa kita tahu nak menghargai warisan sejarah kita. Okay. Kempen kesedaran. Yang pertama kita buat kempen. Yang kedua, alright. Yang kedua kita menggunakan M. M di sini adalah media masa. M. Alright. So kita gunakan media masa. Okay, M. Alright, kita gunakan M. M kita gunakan untuk media masa.
Okay, bagaimana media masa? Okay, this is the second one, media masa. The first one is campaign. Media masa. Media masa ni kita boleh gunakan media elektronik, kita boleh gunakan media cetak. Okay, kita ambil satu media elektronik lah, senang ya. Kita ambil TV, peranan TV. Okay, TV nak buat apa? Kita ambil lah, Astro ada, semua rumah ada TV kan? Ada Astro, ada TV3. Okay, kita boleh tulis. Okay. Contoh media masa nak buat apa? Menayangkan tentang kepentingan menyayangi bangunan bersejarah. Okey, itulah diorang tayangkan dokumentari. Bagaimana contohnya diorang tayangkan dokumentari? Okey, baru-baru ni kan kita baru saja merdeka kan? Diorang tayangkan tentang lalu bila merdeka keluarlah Bukit Kepong. Cerita tentang Hati Malaya. So cerita-cerita berdasarkan patriotisme. Okey, ini adalah peranan media masa. Dia nak buat apa? Dia tayangkan. Tayangkan tentang apa? Tentang kepentingan, tentang keperluan menyayangi bangunan bersejarah. Contoh ya, menyayangi bangunan bersejarah ini kita kata ini adalah berdasarkan kepada tajuk. Tajuk apa yang kita keluar? Tajuk apa yang kita dapat? Okay? So contohnya Astro. Astro buat apa? Tayangkan dokumentari. Apakah impak selepas dibuat pada benda tu? Timbullah kesedaran. Kita tahu. Kita dapat menghayati peri pentingnya. Kenapa kena menghargai bangunan bersejarah. Okay, so yang ketiga adalah pendidikan. Okay, peranan. Pendidikan ini kita boleh guna banyak peranan. Okay, kita boleh guna peranan pihak sekolah, peranan ibu bapa. Okay, contoh cikgu ambil peranan sekolah. Paling simple sekali lah. Kita ambil peranan pihak sekolah. Pihak sekolah nak buat apa? Menerapkan dalam mata pelajaran civik. Ada civik lagi, ada moral lagi. Tentang kepentingan menghargai bangunan bersejarah. Kita belajar dekat moral, kita belajar dekat civik. Okey? Okey. Apa lagi peranan ibu bapa? Kita perlu juga pakai pendidikan. Ibu bapa perlulah memberikan pendidikan awal kepada kanak-kanak. Kepada anak-anak untuk menghargai tentang bangunan bersejarah. Untuk menghargai tentang tentang apa? Fungsi bangunan bersejarah. Boleh, tak ada masalah. Peranan, tak semestinya peranan sekolah, boleh juga ambil peranan ibu bapa. Kita boleh sambung-sambung. Kita boleh guna dua-dua. Markah dia berbeza-beza. Alright? So, yang keempat, undang-undang. Yang ni jarang pakai, tapi boleh juga. Okay? Depends pada soalan. So, kita tengok di sini. Kalau dari segi undang-undang, kita nak buat apa? Kita kenakan hukuman, kita kenakan denda. Kenapa kita kenakan hukuman dan denda? Supaya kesalahan tidak akan berulang, supaya dapat jadi pengajaran. Undang-undang dapat mengawal tingkah laku manusia. Okey, kalau soalan berkaitan dengan cadangkan langkah-langkah, sebenarnya awak cara, cadangan, okey, tindakan, usaha, boleh pakai formula ini. Okey, dua teknik yang cikgu share tadi, okey, dua teknik yang cikgu share tadi, cikgu harap dapat membantu calon-calon. Okey, bila kita dah tahu benda ni, barulah kita pergi dekat latihan, barulah awak dapat sikit idea macam mana nak jawab soalan. Okey? Alright? Okey. Alright. Now kita move on kepada latihan soalan struktur. Okey, sebelum cikgu terlupa, cikgu nak bagi tips sikit. Okey, tips kepada calon. Sebelum kita jawab, kita kena tahu tips. Okey, pertama sekali kita mesti tahu kata tugas. Okey, kita mesti faham kata tugas. Okey, ada berapa kata tugas? Ada banyak sayang. Ada banyak kata tugas. Tapi kadang-kadang awak tak tahu. Awak tak tahu, awak kadang-kadang kita kata apa? Meleha-leha. Awak kata budak bahasa budak-budak sekarang, saya pun tak faham sangatlah. Okey, pertama sekali mesti faham kata tugas. Yang kedua, kita gariskan kehendak soalan. Okey, yang ketiga, mulakan dengan pangkal ayat. Ni penting nak cakap. Okey, mulakan dengan pangkal ayat. Dan yang keempat, gunakan kata hubung. Kata hubung, dabus. Okey, dapat, agar, buat, untuk, supaya. Okay, so bila kita gunakan kesemua ini, tips ini, secara tak langsung dia akan membantu penulisan kita menjadi, kita nak hasilkan ayat lengkap. Okay, so kita faham kata tugas, kita gariskan kehendak soalan, kita mulakan pangkal ayat. Okay, alright, so kita tengok dulu. Di sini cikgu share contohnya kata-kata tugas yang biasanya ada. Okay, contoh apakah, apakah nyatakan direct to the point. Tak ada markah. Markah dia tak besar. Dua sahaja. Okay. Selalunya dua markah. Okay. Apakah spesifik kita nak bagi maklumat. Nyatakan, kita nyatakan sahaja. Okay. Kalau jelaskan.
Okey, kalau jelaskan, terangkan, kita kalau jelaskan dengan terangkan ni berbeza sikit. Jelaskan kita nak bagi orang faham. Okey, terangkan mesti ada fakta berserta dengan huraian. So yang ni nanti boleh tengoklah, cikgu tak nak komen lebih-lebih tentang kata tugas, nanti kita tak cukup masa. Okey, mengapa? Mengapa mesti bagi sebab? Okey, sebab benda tu berlaku, bagaimana? Kita nak bagi tahu cara, langkah, okey, kita nak memberi explanation dengan sangat jelas. Okey? Seterusnya kita nak huraikan. Okey, huraikan di sini kita nak bagi penerangan secara terperinci, hanya fakta, huraian, contoh, bezakan. Okey, bezakan, kita nak berikan perbezaan antara contoh kat sini berikan bezakan sistem pemerintahan beraja KMM dengan sistem pemerintahan beraja sekarang. Okey, contohlah Okey, ini antara tugas yang ni boleh refer, boleh tanyalah dengan cikgu-cikgu di sekolah. Saya tak nak explain banyak sangat. Okey. Now kita nak pergi kepada latihan satu. Okey. Latihan satu kita tengok di sini Latihan Ma, satu. Ya saya. Sebentar, boleh kita jawab dulu beberapa persoalan. Okey. Boleh. Soalan yang pertama, assalamualaikum cikgu. Betul ke kempen kesedaran masih valid untuk digunakan sebagai isi? Sebab kadangkala saya notis tak boleh. Terima kasih. Itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua, bila nak guna kempunan? Okay. Soalan ketiga, assalamualaikum cikgu, bagaimana cikgu nak tanya, contohnya kalau channel YouTube berkisar sejarah ni dikira peranan media masa juga ke? Okay, dan soalan yang keempat, bagaimana kemajuan pendidikan dapat membasmi kemiskinan dalam masyarakat? Okey. Baik. Alright. Soalan memang bombastik. Tahniah calon-calon A+. Okey, saya jawab dulu. Kempen. Okey. Kempen ni valid ke tak valid? Okey, biasanya masih lagi valid Contohnya kita buat kempen dekat TV. Contoh baru-baru ni kita cerita tentang COVID kita gunakan kat TV kan, kita bagi tahu basuh tangan. Itu kempen lah, kempen kesedaran tentang SOP semasa semasa COVID. Masih. So kalau kempen itu masih lagi valid. Masih lagi valid. Okay. Bila nak guna? Okay. Bila nak guna? Okay. Tadi cikgu dah cakap kita guna kempunan untuk jawab soalan berkaitan dengan biasanya soal kata tugas dia bagaimana. Usaha. Dia suruh awak bagi cadangan, usaha, langkah-langkah, kita boleh pakai kempunan dekat situ. Okey? Channel YouTube. Okey? Channel YouTube sebahagian daripada media masa juga. Okey? Sebab kita tengok dokumentari dekat situ. Sebab YouTube kalau 10 tahun lepas, YouTube mungkin tak famous, tapi sekarang YouTube is a part of our education system. So, student sekarang refer YouTube daripada refer cikgu. Kadang-kadang kan? Okay, so channel YouTube masih lagi. Channel YouTube boleh masuk dalam peranan media masa. Media masa ini sangat besar Dia bukan hanya media cetak Media masa termasuk media cetak dan juga media elektronik. So kita juga boleh gunakan YouTube sebagai salah satu medium untuk menyebarkan usaha-usaha lah. Dia buat kempen dekat YouTube boleh. Tak semestinya Astro dan DVD3, dia boleh guna dekat YouTube juga. Sebab sekarang TikTok pun boleh. Okey, sekarang ada EduTalk. Cikgu-cikgu dah banyak yang buat TikTok. TikTok akademik. Bukan TikTok yang menari-menari tu kan. Okey. So boleh juga. Apa saja yang positif yang kita boleh sesuaikan. Yang kita boleh sesuaikan dengan soalan kita. Kita boleh tulis. Okey. Alright. Pendidikan. Bagaimana pendidikan dapat membasmi kemiskinan? Wow. Saya suka soalan ini. Keempat-empat soalan saya suka. Okey. Bagaimana pendidikan membasmi kemiskinan? Okey sayang. Macam ni. Katakanlah daripada keluarga miskin, kalau dia tak ada ilmu pengetahuan, dia akan terus-terusan miskin. Tapi kalau dia nak keluar daripada kelompok kemiskinan itu, dia belajar betul-betul. Okay, apabila dia belajar betul-betul, dia dapat memperolehi pekerjaan yang baik. So bila ada pekerjaan yang baik, dia boleh bantu, pendapatan dia akan bertambah. Secara tak langsung, dia boleh mengubah taraf hidup dia. Okay, contoh kalau kitalah bertanggungjawab untuk mengubah nasib diri kita. Okey? Kalau selama-lamanya kita nak macam tu, tak boleh lah. Okey? Education will change everything.
Definitely. Okay. So pendidikan itu sangat penting. So bila ada ilmu pengetahuan, dapat bila dia belajar betul-betul, masuk college, so grad, okay, dapat gaji yang baik. So bila dapat gaji yang baik, dia boleh mengubah nasib keluarganya. Okay. Dan tidak lagi lah mengharap, kita tak boleh harap pada bantuan kerajaan selama-lamanya. Okay, kita kena usaha. Okay, so pendidikan, melalui pendidikan dapat membasmi kemiskinan. Okay. Cikgu Syura, kita teruskan. Ada lagi soalan. Okay, assalamualaikum cikgu. Ya. Selain Dabus, boleh tak guna konektor lain selain Dabus? Sebab saya rasa Dabus ni bosanlah cikgu. Lagipun kita di pelajar yang bijaksana, mesti pemeriksa bosan tengok benda yang sama. Okey, Cikgu Syima silakan. Siapa yang tanya ni? Sungguh, comel. Bagi saya comel jawapan dia. Okey. Terima kasih kepada yang bertanya. Saya rasa sangat, kalaulah ramai-ramai calon yang ambil kira perasaan pemeriksa, wish, bahagia rasanya. Okay, selain pada Dabus, apa saja yang awak rasa nak pakai lain pada tu as a connector, boleh je, tak ada masalah. Dabus itu salah satu saja, salah satu daripadanya. Awak nak pakai lain pada tu, boleh, tak ada masalah. Okay, dia tak ada, okay, pakai ni salah. Okay, mesti pakai Dabus saja. Tidak, Dabus itu adalah satu mekanisme, kita kata, untuk membantu. Kalau awak ada yang lebih baik daripada Dabus, teruskan. Okay, macam cikgu cakap tadi, biar pemeriksa yang tentukan. Bukan awak yang tentukan. Biar dia tentukan. Awak kata, saya nak pakai benda ni lah nanti. Awak buat je. Awak tulis je apa yang awak rasa awak boleh buat dan awak nak buat, awak tulis. Okay? Biar pemeriksa itu yang tentukan. Betul ke tak betul? Tapi kalau ada ramai calon-calon A plus yang macam ni, alhamdulillah pemeriksa kertas senyum sampai telinga masa menanda nanti. Okay. Ada lagi soalan? Okey Syima, daripada Faiz, salam cikgu. Kalau untuk kempen kesedaran tadi, kita perlu tulis nama kempen ke? Macam kempen mari hargai jasa pemimpin ke tak perlu? Sebab nak spesifik kan? Ke kita tulis tujuan kempen itu diadakan sahaja? Alright. Terima kasih Faiz. Okay Faiz, macam dia Faiz. Okay Faiz jangan keliru eh. Bila cikgu cakap tadi, kita kena tulis nama kempen. Okay, kita tak boleh kata macam ni. Kita mestilah mengadakan kempen. Titik. Habis kat situ je. Okay. Katakan soalan tu dia tanya tentang bagaimana kita nak menghargai toko-toko kan. Kita mestilah mengadakan kempen. Titik. Sampai situ kempen. Kempen apa? Bila ayat tergantung kita dapat markah. Jadi sebab itu kita ambil daripada soalan itu. Sebab tu cikgu kata kalau contoh kita mestilah mengadakan kempen untuk menghargai kempen untuk menghargai jasa pemimpin negara. Contohnya contohnya kempen mari menghormati pemimpin negara ataupun hari menghormati pemimpin negara. Boleh, tak ada masalah. Itu boleh jadikan contoh. Makna kata di sini spesifik tu makna kata kita nak tahu kempen apa yang kita nak buat. Kalau Faiz boleh bagi nama kempen, boleh create nama kempen, terbaik. Kalau Faiz tak boleh create nama kempen, Faiz cuma nyatakan, okay, kita mestilah mengadakan kempen untuk menghargai jasa pemimpin negara. Terbaik dah jawapan macam tu. Okay? Boleh Faiz? Cikgu harap okey lah ya. Okey. Baik. Okey, Faiz kata okey. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Okey. Okey, so kalau tak ada cikgu Syima, boleh teruskan kot. Okey, so kita pergi kepada, okay, dah pukul 11 ni, saya ada lagi 30 minit ni. Okey, nampaknya begitu bertalu-talu soalan. Tanya ya anak-anak hebat, anak-anak permata tadi Puan Zaniza kata anak-anak permata, petaling perdana. Hebat anak-anak ni. Okay, so kita tengok soalan satu. Saya ada 3 latihan di sini . Okay, cikgu nak share dengan awak . Kita tengok soalan satu cikgu pilih daripada 3 latihan yang cikgu pilih adalah soalan daripada yang cikgu rasa hot. Cikgu rasa hot . Kalau tak hot cikgu tak tahu . Awak jangan kata cikgu tipu . Jangan . Okay, kita tengok . Bandar terancang. Peta berikut menunjukkan kedudukan bandar terancang. Okay, A. Jelaskan ciri-ciri bandar terancang tamadun Indus. Okay, soalan ini adalah soalan aras tahu. Okay, kita kena tahu. Tahu apa? Ciri. Okay, nak tahu. Ini aras tahu . Aras tahu. A adalah soalan aras tahu. Kata tugasnya jelaskan. Kita nak bagi penerangan . Cikgu, okay. Kita nak jelaskan tentang ciri-ciri. Soalan minta apa? Ciri-ciri bandar terancang. Okey, kita nak tahu tentang ciri-ciri bandar terancang. Okey, ciri-ciri bandar terancang. Okey, ini adalah dia punya kehendak soalan.
Okay, so macam mana nak mula ayat? Cikgu kata tadi mesti mula dengan pangkal ayat. Okay, so macam mana nak ambil? Ambil sahaja, apa sahaja yang muncul. Selepas tu, okay, antara ciri-ciri bandar terancang tamadun Indus ialah itulah pangkal ayat. Okay, antara ciri-ciri inilah yang kita panggil pangkal ayat. Okay, ini untuk memastikan jawapan kita nanti kita akan memperolehi ayat lengkap. Okay, so antara ciri-ciri bandar terancang tamadun Indus ialah, dekat sini kita tak dapat markah . Okay, so bandar ini dikelilingi oleh tembok, satu markah. Blok bangunan diperbuat daripada batu bata, satu markah lagi. Dan disusun dalam bentuk segi empat, satu markah. Di sini calon dah dapat tiga markah. Dah dapat tiga markah. Straight to the point, ayat ringkas padat. Terus sampai, okay, tak adalah kona-kona sana sini. Okay, alright. Katakanlah cikgu kata tadi, bagi lebih jangan kurang kan. Okay, nak bagi lebih takutlah kat mana-mana. Okay, tambah lagi, bangunan ini dipisahkan oleh jalan raya yang lurus. Okay, markah dia empat, tambah lagi satu. Terdapat sistem kumbahan terancang di kawasan bandar, dah lima, nampak? Okay, simple saja. Ayat itu kita kata mesti boleh berdiri dengan sendiri. Okay, ini soalan aras tahu, tiga markah je. Okay, bila kita tengok tiga markah je sayang. Okay, so janganlah mengarut-ngarut tulis panjang-panjang. Tiga markah je yang, okay, paling banyak pun extra by two, okay, extra by two words, okay, dah memadai. Kalau kita tulis terlalu panjang, nanti kita buang masa, kita hanya ada 15 minit, okay, 15 minit kita nak dapatkan markah yang maksimum, markah ada tiga saja, okay, so tamadun Indus, okay. Next, B, terangkan faktor-faktor masyarakat lembah Indus berjaya membina bandar terancang. Okay, soalan ini berbentuk aras kefahaman, so terangkan. Mesti ada fakta berserta dengan huraian. Okey, apakah kehendak soalan? Dia tanya berjaya membina bandar terancang. Kenapa dia boleh bina bandar terancang? Okey, so kita mulakan ayat. Antara faktornya, boleh juga macam tu. Ataupun awak nak ambil faktor-faktor masyarakat lembah Indus berjaya membina bandar terancang pun boleh. Tak ada masalah. Okey, tak ada masalah. Tapi kalau nak ringkas sebab yang ni di bahagian struktur, markahnya tiga. Okey, kita ringkas saja. Antara faktornya ialah masyarakat lembah Indus, ini adalah pangkal ayat, okey, yang cikgu letak ni, ini adalah PA, pangkal ayat, mempunyai kemahiran dalam bidang geometri dan matematik. So, geometri satu markah, matematik satu markah, satu-satu, dah dua markah. Mereka juga mempunyai kepakaran dalam bidang pembinaan, satu lagi markah. Okey, mereka juga menggunakan teknologi pembakaran batu bata. So makna kata awak memilih aspek daripada ilmu yang dia ada. Okay, dia mahir dalam ilmu ini, jadi dia boleh buat pembinaan. Jadi impak dia boleh bina batu bata, okay, menggunakan teknologi pembakaran batu bata menggunakan suhu yang tinggi. Dah empat markah dah kat sini. Okay, lepas tu awak nak tambah lagi. Awak kata, ish, takutlah nanti salah pula. Okay, jadi awak pun tambah. Seterusnya, tadi ada yang tanya saya kan, boleh tak dekat soalan struktur pakai penanda wacana? Boleh. Tengok ni. Okay, seterusnya, masyarakat lembah Indus mengamalkan sikap keterbukaan dan bersedia bertukar pandangan. So you get another marks. So dekat sini, calon ini dah dapat lebih. Ini yang cikgu masukkan ayat ringkas dan padat. Okay, so kita tak tulis panjang-panjang. Kadang-kadang kita tulis tah ke mana-mana perginya. Okay, so kehendak soalan, kita faham kenapa dia boleh bina bandar terancang. Okay, benda paling basic je. Kenapa boleh bina? Mesti ada ilmu. Ilmu apa? Ilmu matematik. Ilmu apa? Ilmu geometri. So impak dia apa? Dia boleh buat pembinaan. Kalau keluar dekat Mesir Purba, sama juga. Bidang geometri, bidang matematik, ilmu pembinaan, dia bina apa? Dia tak bina bandar terancang, dia bina piramid. Piramid tu ada batu-batu juga. Okay, piramid tidak dibina daripada kertas. Okay? Alright, nampak? Clear . Dekat sini soalan aras kefahaman. So dekat sini bila kita dapat soalan, kita jangan terus give up. Kita kena tengok betul-betul. Kita kena scan betul-betul soalan tu. Dia nak apa? Ambil sedikit masa. Okay, terangkan. Mesti tulis. Okay, dia nak terangkan fakta plus huraian. Boleh? Awak tu buat benda-benda macam ni. Okay, ambil ni. Berjaya membina bandar terancang. Okay, janganlah conteng-conteng sebab soalan struktur kita nak jawab di kertas itu. Okay, cikgu kenapa tak jelas? Apa yang tak jelas? Pakai Google Translate.
Okay. Dekat sini so nampak dekat sini. Terangkan kita mesti pergi fakta dan huraian. So dia ada kemahiran dalam bidang ilmu pengetahuan. Ilmu apa? Geometri. Ilmu apa? Matematik. So impak dia bidang pembinaan. Boleh bina apa? Padat. Alright? So nampak eh? So kenapa dia boleh bina? Okay, selain daripada jawapan ini. Okay, tadi orang tanya cikgu. Macam mana nak jawab ni? Macam mana nak pakai PES? So dekat sini, kita boleh pakai PES yang mana? Kita boleh pakai PES yang mana? Kita boleh pakai S, kita boleh pakai P. RIP, rakyat. Kenapa dia boleh bina? Rakyat dia ada ilmu pengetahuan. Dia ada pemimpin yang berwibawa. Jadi pemimpin yang berwibawa itu telah berjaya. Okay, sifat keterbukaan rakyatnya. Okay, di situlah kita pakai. Okay, kita boleh juga pakai di sini untuk membantu kita. Kalau kita dah menemui jalan buntu. Okay, cikgu kalau dia nak 6 fakta tapi saya bagi 8 fakta. Sayang, kertas struktur ada 4 je yang maksimum 4, minimum 2. Kalau 6-8 ni soalan AC. Bagi lebih jangan kurang sayang, tak ada masalah bagi lebih. Tapi jangan terlebih-lebih sangat. Kalau markah ada 3, kau tulis sampai 10. Rugi nak, jangan buang masa. Kita ada 15 minit sahaja. Okay? Alright, ni B. Cikgu, sekejap boleh kita interrupt. Ada soalan daripada Mama Afiq. Cikgu nak tanya, perlu ke letak penanda wacana untuk soalan ni? Okey sayang, penanda wacana ni sebenarnya kalau nak letak boleh, tak nak letak pun boleh. Dia bukan compulsory, dia bukan wajib. Dia bukan wajib. Sebenarnya bila kita letak penanda wacana, automatik kita divert kan. Kita dah tahu kita nak divert kan, kita nak alertkan pemeriksa kertas tu, hello puan, saya nak tukar ni daripada fakta 1 kepada fakta 2 puan. Sebenarnya kertas kita tak boleh berkata-kata. Jadi bagaimana kita nak alertkan pemeriksa kertas tu melalui penulisan kita. Okay, kita nak ubah daripada fakta 1 pergi fakta 2, kita letak penanda wacana kat situ. Tapi kalau tak letak tak berdosa ya, tak letak tak ada masalah, dia tak ada potong. Okay, Afiq tak letak penanda wacana, potong satu markah. Tidak. Okay? Okay, Cikgu Shima, one more daripada Binod. Cikgu, jika saya tulis fakta saja tiada contoh boleh? Boleh sayang. Boleh. Okay. Next. Tapi penanda wacana boleh kaitkan huraian fakta contoh dan inference kan? Boleh. Ahmad Kimi. Betul soalan daripada Ahmad Kimi. Tapi penanda wacana boleh kaitkan dengan huraian. Boleh sayang. Boleh. Boleh. Kita nak bagi tahu. Kita nak beralih lah daripada fakta nak pergi kepada huraian, nak pergi kepada contoh. Boleh sayang. Okay, tak semestinya fakta kepada fakta. Bagi contoh kalau macam soalan jelaskan kan. Jelaskan kita bagi fakta je kan. Fakta 1 kepada fakta 2. Ataupun daripada fakta kita nak pergi kepada huraian, nak pergi kepada contoh. Boleh kita letakkan. Mana kita nak peralihan, transisi daripada satu, dari satu markah kepada satu markah yang lain. Alright? Perlu salin semua. Kulian. Saya suka soalan dia. Perlu salin semula kehendak soalan sepenuhnya? Oh tak perlu. Tak semestinya. Tapi kita kena ambil sikit lah. Jangan terus, contoh macam ni amalan, okay, bagaimana amalan sikap keterbukaan tamadun Indus dapat dicontohi. Okay, kita ambil sikit lah, kita olah, tengok macam soalannya. Masyarakat lembah Indus mengamalkan sikap keterbukaan. Kita boleh olah sikit, tapi kita kena ambil daripada situ untuk memastikan kita dapat menghasilkan ayat yang lengkap sebab kita tak nak. Okay. Cikgu, soalan bandar terancang tadi perlu tulis huraian ke? Huraian yang mana sayang? Okey, faktor. Terangkan. Faktor, ada faktor dan huraian lah. Kalau awak tak boleh bagi huraian, awak tulislah fakta banyak-banyak. Tak ada masalah. Okey, kalau tak boleh tulis, awak tak boleh bagi huraian, awak kena tulis fakta banyak-banyak. Faktor pula, minta maaf. Awak kena tulis fakta banyak-banyak. Okey? Alright? Boleh? Okey. Di YouTube lagi ada lagi Dania Amerika. Siapa? Okey, soalannya. Dania Amerika. Cikgu, 4 markah kebat struktur kena ada 4 fakta, 4 huraian dan 4 contoh. Nak tu dah 16 markah sayang. 4 fakta, 4 huraian, 4 contoh. 4, 12. Minta maaf matematik cikgu lemah. Okey, 4 fakta, 4 huraian, 4 contoh. Banyak sangat sayang. Satu fakta, satu huraian, satu contoh, satu inference, 4 markah lah. Kalau awak bagi 2 fakta, satu huraian, satu contoh, 4 markah. Kalau awak bagi 4 contoh, 4 fakta, 4 huraian, 4 contoh, 12 markah.
So you are wasting your time sayang. Okay, time management is very important. So kena tengok markah. Macam cikgu cakap tadi, kita kena tengok markah. Kalau markah 4, berapa banyak kita nak cakap? Berapa banyak kita nak tulis? Okay, memang cikgu cakap bagi lebih jangan kurang. Tapi jangan terlebih-lebih nak. Okay, ha. Soalan 4 kau bagi sampai 12 nak. Awe, jangan. Banyak sangat tu. Okay. Okay, Ahmad Kimi. Ahmad Kimi. 4 markah kebat kena 4 fakta. Cukup kan? Ah, cukup sayang. Okay, soalan Ahmad Kimi tu, contoh pertanyaan amat penting bagi kerajaan angkuh. Oleh itu, okay, kalau tak ada penanda warna, tak tolak ke markah sebab tertanggung? Tak. Kan cikgu cakap tadi penanda wacana ni cuma nak bagi subjek kita sedap. Okay, nak bagi kita nak alertkan. Tapi kalau kita tak tulis, tak ada masalah. Pemeriksa akan baca. Dia akan baca. Pemeriksa kertas sejarah ni semua baik-baik. Dia akan baca line by line. Ayat by ayat. Dari permulaan ayat sampailah noktah yang terakhir dia baca. Okay? Alright? Okay, cikgu. Soalan seterusnya. Cikgu, kalau tak ada kepala, tolak markah ke? Tak ada kepala? Oh, kepala ayat. Tak ada kepala weh kau ni. Okay, kalau tak ada kepala ayat, tak ada masalah. Tapi kena tengoklah situasi dia, situasi ayat tu. Kalau awak jawab, okay, contoh. Saya bagi contoh ni lah. Okay. Terangkan faktor-faktor masyarakat Lembah Indus berjaya membina bandar terancang. Okay, awak tak nak, awak tak tulislah. Awak tulis situ. Mempunyai, okay, mahir bidang geometri. Awak tulis macam tu je. Mahir bidang geometri. Ayat itu tidak dapat berdiri dengan sendirinya. Jadi untuk memastikan awak dapat ayat lengkap, sebab itulah kita cadangkan, okay, saya memang selalu menasihati semua calon-calon, semua anak murid saya, okay, untuk mulakan dengan kepala ayat ataupun pangkal ayat. Kadang kita bagi tahu nak tulis boleh, tak nak tulis tak apa. Okay? Mesti kena tulis. Mesti. Saya tak naklah cakap, oh mesti tulis, wajib tulis. Tidak. Okay? Untuk memastikan bila kita ambil je pangkal ayat, otomatik ayat kita akan menjadi ayat lengkap. Itu yang kita nak. Okay? Alright? Baik, Cikgu Shima, ada lagi satu soalan. Saya pun rasa tak berapa nak faham soalan ni. Assalamualaikum Cikgu daripada Zulkifli. Saya nak tanya, ada tak soalan bukan rutin kebiasaan untuk soalan struktur? Okay, soalan seterusnya, kebat mesti nak inference. Okay, dan seterusnya daripada chat Paris Iqmal. Assalamualaikum Cikgu. Berapakah peruntukan masa untuk setiap soalan struktur yang berjumlah 4 markah? Okay. Rutin kebiasaan. Saya jawab dulu soalan daripada calon A+ ya. Zulkifli. Okay, rutin. Okay, biasanya soalan kalau berdasarkan fakta, fakta mesti daripada buku teks. Soalan kalau A dan B yang berdasarkan fakta mesti daripada buku teks. Okay. Soalan yang akan ditanya di luar daripada rutin mungkin soalan kebat. Soalan kebat ni dia mencapah. Capahan dia sangat besar. Okay. So you have to know that. Okay. Soalan kalau contoh kita tanya tentang agraria. Apa yang boleh tanya tentang agraria? Okay. Apa yang boleh ditanya tentang agraria? Okay. Apa yang boleh ditanya tentang agraria? Kegiatan ekonomi. Okay. Boleh tanya tentang maksud kegiatan ekonomi, peranan Tasik Tun Lesap, okay, bagaimana kerajaan itu memajukan, itu sahaja. Okay, dia tak akan tanya luar daripada kebiasaan, itu tak boleh. Sebab itu daripada textbook. Okay, untuk memastikan semua orang samalah. Tapi soalan kebat dia boleh tanya. Sebab soalan kebat ni dia mencapah. Dia nak melihat kefahaman pelajar, bagaimana dia berfikir di luar kotak. Boleh. Itu boleh. Okay. Kebiasaan, di luar rutin kebiasaan. Okay, inference. Sayang, okey, memang digalakkan untuk ni fakta huraian contoh. Fakta huraian contoh inference. Okey, tapi inference tu tak wajib digalakkan. Tak wajib tapi digalakkan. Kalau awak boleh tulis, terbaik. Kalau awak tak boleh tulis, tak masalah. Tak masalah. Okey, tapi sebenarnya inference ni, apa dia? Apa itu inference? Inference ini adalah kesimpulan kecil. Kita buat kesimpulan kecil berdasarkan kepada apa yang kita faham. Okay, so nanti kejap lagi bila cikgu pergi dekat bahagian C, cikgu tunjuk macam mana nak buat inference. Okay, alright. Tanya berapa masa yang diperlukan untuk jawab 4 minit. Sayang, yang ni cikgu susah sikit nak jawab. Tapi apa yang cikgu boleh bagi tahu untuk keseluruhan satu soalan struktur daripada A sampai ke A, B, C.
A, B, C, total dia 15 minutes. Okay, total dia 15 minutes. Pandai-pandailah awak juggling your time. Okay, between soalan A, B, C, 15 minit. 15 minit saja. Jangan lebih ya sayang, sebab nanti dia akan effect soalan-soalan yang lain. Okay, kalau rasa macam dia tak boleh, tinggal dulu pergi jawab yang lain. Okay, nanti bila ada masa, patah balik. Okay, so cikgu tak boleh nak katalah 4 minit jawab tak boleh. Saya tak boleh cakap macam tu. Okay, cuba cikgu, apa yang cikgu boleh bagi tahu di sini, 15 minit untuk keseluruhan soalan, 10 markah, 15 minit untuk jawab pecahan A, B dan C. Tiga, A, B dan C. Okay, clear? Boleh? Okey Cikgu Syima, saya rasa Cikgu Syima teruskan dulu. Kalau kita ada masa nanti kita boleh lagi-lagi nampak gayanya, nampak sambutan yang hangat daripada murid-murid ni. Banyak persoalan di channel YouTube. Okey. Saya rasa okay. kita teruskan dulu. Nanti kita counter untuk soalan. Yes. Boleh ya? Alright. Tak banyak, sikit je lagi. Sikit lagi nak habis. Okey, kita ada soalan. Okey, kita tengok di sini soalan sifat keterbukaan. Bagaimana sifat amalan sifat keterbukaan tamadun Indus dapat dicontohi? Okey, kata tugasnya bagaimana? Bagaimana kita mesti beri cara. Okey, sifat keterbukaan tamadun Indus dapat dicontohi. Bagaimana kita dapat contohi? Yang ni dia spesifik ya. Kita tak boleh keterbukaan orang tamadun Indus. Kita tak boleh bagi yang sebarang-sebarang. Okey, contoh ya. Masyarakat lembah Indus mengamalkan sifat keterbukaan. Ada markah? Tak ada markah. Warna biru tak ada markah. Ini pangkal ayat. Dan bersedia bertukar pandangan. So makna kata apabila dia terbuka, makna kata dia buat apa? Dia bersedia bertukar pandangan dengan tamadun lain. Okey, ini yang dia buat. Okey. Apabila kita sanggup, kita boleh hal ini dapat. Nampak? Hal ini dapat. So dia nak bagi, dia nak explain. Bila kita sanggup bertukar pandangan, apa impaknya? Hal ini dapat melahirkan perkongsian idea dan kemahiran. Okey, bila kita sanggup bertukar pandangan, kita dapat idea dan kemahiran. Seterusnya dapat melahirkan masyarakat kreatif dan inovatif. Okey? Selain daripada perkongsian idea, pertukaran teknologi dan ilmu juga dapat meningkatkan kemajuan ekonomi. Nampak? Dia buat kemajuan ekonomi negara. Sekaligus, nampak tak kat sini? Sekaligus dapat meningkatkan peluang pekerjaan kepada masyarakat. Nampak tak? Ini kita buat kesimpulan kecil ni, kesekaligus, okey? Apabila kita sanggup bertukar pandangan, apa idea dia, apa impak dia, melahirkan masyarakat yang kreatif dan inovatif. Okey, lepas tu dia ada bagi dua di sini. Dia bagi dua fakta. Okey, bertukar pendapat, perkongsian idea dan juga pertukaran teknologi. Okey. So, impak dia dari sini kita kaitkan juga dengan kemajuan ekonomi. Bila ekonomi kita maju, ingat ya sayang, PES tadi, bila ekonomi kita maju, apa elemen dalam PES? Ekonomi, peluang pekerjaan. Peluang kepekerjaan meningkat, taraf hidup rakyat meningkat. Itu dah jadi macam influence lah, kita juggling, kita main-main, kita main kad kita. Okay. Sebab itu cikgu cakap tadi, bila cikgu terangkan tentang formula PES, bila cikgu terangkan tentang formula PES, apa dia punya kecil-kecil dekat bawah tu awak kena tahu. Sebab dia boleh bantu awak sebenarnya. Sangat membantu. Okay, kalau kita faham betul-betul. Okay. Right? So ini tak tentang tamadun Indus. Okay, ini yang selalu tanya pasal tamadun Indus, dia akan tanya benda ni. Dia takkan tanya benda-benda lain. Sifat keterbukaan, kenapa dia bina-bina bandar terancang. Okay, apa ciri-ciri bandar terancang. So, apa nama bandar terancang, itu saja yang boleh ditahu. Ini adalah rutin kebiasaan. Dia tak boleh tanya di luar rutin kebiasaan. Untuk A dan B lah, C boleh. Okay, alright. Soalan yang kedua yang cikgu pilih adalah tentang perang. Lama tak keluar tentang perang dalam Islam. Okey, cikgu ambil semua soalan latihan ini adalah daripada soalan trial state . Okey, lama tak keluar pasal perang. Tahun lepas kuat perang tak keluar. Kali ini kita tengoklah lagi sekali. Okey, petikan di bawah berkaitan dengan peperangan dalam Islam. Peperangan dalam Islam. Okey, soalan aras tahu. Mengapakah peperangan dibenarkan? Mengapa kita mesti bagi sebab? Okey, katakanlah kita mulakan, nampak? Peperangan dibenarkan dalam Islam kerana menentang kezaliman dan menegakkan kebenaran. Dan dapat dua markah. Settle. Ayat padat, ringkas, padu. Tada! Dapat dua markah. Okey. Takutlah. Tambah lagi. Selain itu, peperangan dibenarkan untuk mempertahankan maruah diri, agama dan negara. Dapat lagi. Tiga markah.
Tapi markah maksimum di sini hanya 2. So dia dapat menentang kezaliman, okay, menegakkan kebenaran, mempertahankan maruah diri. So dia akan dapat 2 garis-garis maksimum. Okay, ini soalan biasalah, aras tahu saja. Okay, kenapa peperangan dibenarkan dalam Islam? Okay, soalan 2, soalan aras kefahaman ya. Jelaskan prinsip yang mesti dipatuhi dalam dipatuhi oleh tentera Islam dalam peperangan. So kehendak soalan dia, prinsip yang mesti dipatuhi. Apa prinsipnya? Okay, apa prinsipnya? Okay, so kita boleh tanya, ada banyak soalan yang boleh ditanya daripada sini. Strategi peperangan boleh tanya, macam-macam kita boleh tanya. Okay, apakah prinsipnya? Okay, kita boleh mula. Antara prinsip yang mesti dipatuhi, boleh. Okay, prinsip yang mesti dipatuhi oleh tentera Islam dalam peperangan ialah, ataupun awak boleh tulis, mereka tidak dibenarkan. Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Tapi ayat, ingat ya, ayat mesti lengkap ya. Jangan tak lengkap. Okay, jangan tak lengkap ya. Ayat mesti lengkap. Okay, prinsip yang mesti dipatuhi, tulis sikit je lah yang. Okay, please save sayang, please save. Okay, prinsip yang mesti dipatuhi oleh tentera Islam dalam peperangan ialah mereka tidak dibenarkan membunuh orang yang lemah. Membunuh orang yang lemah. Okay, membunuh orang yang lemah. Okay, seperti orang tua dan kanak-kanak. So dah dapat 2 markah. Okay, jelaskan, kita nak bagi tahu kita tak boleh bunuh orang yang lemah. Siapa? Siapa? Orang tua dan kanak-kanak. Dah dapat 2 markah. Selain itu, mereka tidak dibenarkan memusnahkan tumbuhan dan haiwan ternakan. Ini pun tak boleh buat. Okay, mereka juga dilarang memusnahkan tempat ibadat dan kemudahan awam. Nampak? Tempat ibadat 1 markah, kemudahan awam 1 markah. Okay, tumbuhan dan haiwan 1 markah kat sini. Seterusnya, nampak? Seterusnya, ayat kita jadi lebih sedap. Kita nak sebenarnya nak ambil hati pemeriksa. Kita tak naklah bagi soalan jawapan yang bahasa ke laut dalam. Kita pakai bahasa Melayu yang biasa-biasa je. Tapi kita masih lagi boleh jawab dengan sangat baik. Seterusnya, mereka dilarang menyeksa tawanan perang. Tak boleh seksa tawanan perang dan perlu menghentikan peperangan sekiranya sekiranya musuh mengaku kalah. So maknanya kata bila orang dah surrender tak boleh. Okay, soalan selalu orang tanya saya. Cikgu. Selalunya student bukan Melayu student Cina atau India dia cakap, cikgu saya tak tahu mengaku kalah, saya tahu surrender. Boleh, tak ada masalah. Awak boleh guna perkataan surrender tu, tapi put inverted comma. Okay, cikgu sejarah pun faham bahasa Inggeris. Okay, 1-2 perkataan tak ada masalah. But not the whole sentence. You answer the whole sentence in English, definitely no. No baby no. Okay, so 1-2 perkataan yes, acceptable. Okay, jangan ingat cikgu sejarah tak tahu bahasa Inggeris. Dia tahu tapi sebenarnya paper sejarah mesti jawab dalam bahasa Melayu. Okay, boleh? Okay, tak boleh seksa tawanan perang. Okay, tidak boleh menyeksa tawanan perang dan perlu menghentikan peperangan itu. Nampak? Berapa markah? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 markah di sini. Nampak? 7 markah di sini. Okay, markah dia berapa? 4 je. Ini cikgu kata bagi lebih jangan kurang. Tapi jangan terlebih-lebih. Bagi sampai 12. Semua sekali yang kau ingat semua tulis. Janganlah nak. Kalau awak yakin dengan jawapan awak memadai 4. Okay. 4 ataupun 5 sudah memadai. Kalau awak yakin dengan jawapan awak. Kalau awak macam tak berapa yakin, maybe you can add more. Right? Okay? Alright, so kita tengok. Ini soalan C. Bersetujukah anda peperangan pada masa kini menyebabkan berlakunya banyak kemusnahan dan kerosakan? Berikan alasan anda. Okay, bila dapat soalan yang macam ni, bersetuju atau tidak bersetuju, mula-mula jawablah dulu sayang. Setuju atau tak setuju? Jawab dulu. Okay, ya saya bersetuju. Lagi satu dia tanya, wajar atau tidak wajar? Jawab dulu. Wajar, titik. Tidak wajar, titik. Bagi tahu dulu pendapat awak. Okay. Pendapat awak, awak mesti bagi tahu dulu pendapat awak. Sama ada awak setuju atau tidak setuju. Okay? Dan jangan takut. Awak mesti nak tanya saya. Cikgu, kalau saya tak setuju, jangan risau. Pemeriksa kertas dia ada dua skema. Satu setuju, satu tak setuju. Okay? Kita kena bagi rasional. Okay? Kita kena bagi justifikasi terhadap pendirian kita. So, tak ada masalah. Okay? So, dekat sini, awak bersetujulah peperangan menyebabkan banyak kemusnahan. Ya, saya bersetuju. Titik. Hal ini kerana peperangan menyebabkan banyak kerosakan harta benda. Banyak kerosakan harta benda, haiwan ternakan musnah, bangunan roboh, nyawa terkorban. So, mengancam nyawa orang yang tidak bersalah. Okay? Dan kalau awak tengok yang berwarna gold ini cikgu letakkan, maka jelaslah peperangan menyebabkan manusia hidup dalam ketakutan. So, di sini kita membuat kesimpulan kecil. Okay? Disebabkan berlakunya semua benda ni, kita hidup dalam ketakutan. Kita hidup dalam keresahan. Kita hidup dalam keadaan tidak harmoni. Boleh. Tak ada masalah. Okay.
katakanlah calon ini tak jawab yang inference tu, dia cuma jawab ya, ya satu markah. Okey, kalau awak berhenti sekadar ya, yang belakang tu semua tak ada, so tak ada markah eh. Okey, tapi kena jawab dulu ya, tapi awak punya jawapan tu tak tak boleh diterima, itu boleh, tak ada eh. Okey, so kalau kata awak dah jawab ya, lepas tu terus tinggal, okey bye bye, tak ada markah eh. Awak kena jawab, kena bagi rasional, okey. Okay, Camelia Michaela. Oh, sedap nama awak. So teacher, if I don't know the words in Malay, I can just put in English, they won't cut my marks. Definitely no. But not the whole sentence, sayang. Okay, maybe one or two words, you put the inverted comma. So, okay, definitely pemeriksa kertas tu alert. Cuma kita nak alertkan dia. Right? Not the whole sentence. One or two words, that's no problem. Okay, dia takkan potong markah awak. Alright. Itu biasanya dia akan tanya macam tu lah. Soalan-soalan yang macam ni. Okay, clear eh? Alright, sampai sini cikgu rasa okay. So next kita tengok soalan yang terakhir. Soalan yang terakhir saya pilih daripada Pakatan Murni. Ni tiga topik yang memang best lah cikgu rasa. Okay, Pakatan Murni. So kita tengok dekat sini. Pakatan Murni telah terbentuk sejak sebelum pembentukan Parti Perikatan. Pakatan Murni. Okey, jelaskan maksud Pakatan Murni. Kita tengok A dan B eh. Nampak eh, bila cikgu nak tunjukkan dua bentuk soalan yang bersifat aras tahu. Okey, so satu tu dia ada angka Roman, satu lagi tidak ada angka Roman. Okey, contohnya kalau tak ada angka Roman, dia terus bagi line, kita terus jawab. Pakatan Murni bermaksud usaha semua kaum di Tanah Melayu menghasilkan satu kerjasama dan tolak ansur politik melalui rundingan. Kita terus jawab. Okey. Kalau dia kata senaraikan, dia bagi angka Roman, senaraikan, namakan, kita terus jawab, tak perlu ayat-ayat, buka ayat, tak perlu kepala ayat, tak perlu semua tu. Okay, so awak just tulis ya. Okay, apakah usaha? Okay, so dalam Pakatan Murni kena tahu maksud Pakatan Murni, usaha dia. Okay, so apakah keywords dalam Pakatan Murni? Right, so kita kena tengok. Okay, so ini soalan aras tahu. Okay. Soalan C, tadi AB tu taruh, okay, dia ada tiga, dia ada empat pecahan untuk soalan ni. Okay, aras kefahaman ya, bagaimanakah, bagaimana amalan Pakatan Murni dapat diterapkan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum? Amalan Pakatan Murni, okay, apakah amalan dalam Pakatan Murni? Apa keywords untuk Pakatan Murni? Dalam ruangan chat, please eh, saya nak tengok. Banyak macam-macam dekat sini, ngarut-ngarut pun ada. Okay, saya nak tanya sekarang, apa yang dimaksudkan Pakatan Murni? Apa keywords untuk Pakatan Murni? Okay, apa keywords untuk Pakatan Murni? Chong Yong, perpaduan. Yes, thank you. Lagi, usaha semua kaum. Kaum, apa yang kaum? Okay. Usaha, tak, keywords untuk Pakatan Murni. Keywords, apa yang ada dalam Pakatan Murni? Keywords dia apa? Keywords dia, perpaduan kaum. Eh? Kerjasama kaum, perpaduan kaum. Kena faham benda tu dulu. This is teknik. Bila kita belajar, kita ada teknik. Okay, kita tahu dalam Pakatan Murni nak tanya apa. Okay, what are the keywords? Okay, bila awak faham, apakah amalan dalam Pakatan Murni? Awak tak tahu Pakatan Murni pun tak tahu apa. Okay, perpaduan. Alright, very good. Macam ni lah, kalau awak jawab macam ni, bagus. Daripada mengarut dekat ruangan chat, live chat tu, lebih baik awak jawab macam ni. Alhamdulillah. Okay, nampak eh, ramai yang sebenarnya sedang fokus eh. Okay, bagaimana amalan Pakatan Murni dapat diterapkan? Amalan dia, the keywords is tentang perpaduan kaum, kerjasama kaum. Okay, apa kita nak jawab? Antara amalan Pakatan Murni yang dapat diterapkan ialah menghormati hak setiap kaum. Okay, kita kena hormat hak setiap kaum, kita kena menjaga sensitiviti, kita menghormati adat resam orang lain. Selain itu, kita bekerja sama. Okay, bekerja. Bagi Alashmi, baby B, perpaduan antara kaum. Okay, I saw you. Okay, kita juga mestilah bekerjasama dan memelihara perpaduan kaum. Nampak? Dekat sini yang kita nak buat. Okay, sekiranya timbul sebarang masalah, kita hendaklah berbincang dan selesaikan melalui rundingan. Nampak? Di sinilah bagaimana. Sebab tu kita kena faham the keywords. Keywords di sini apa dia? Okay, Pakatan Murni. Apa dia punya, kita kata apa
apa pengenalan tentang pakatan murni? Ah, pengenalan dia apa? Ah, Hashika, I saw you, perpaduan antara kaum. Ni semua macam anak murid sendiri je. Ah, nanti awak kata saya pilih kasih. Tidak, saya baca secara random. Saya baca kat sini, saya rasa-rasa lah. Betul lah kot. Ha, okay. Alright. So kita tengok di sini, amalan pakatan murni adalah perpaduan kaum. Ah, bila perpaduan kaum, apa yang kita nak explain? So kita boleh explain kat sini. Ah, barulah kita boleh jawab dengan sangat baik. Ah, so kita, okay. So D, sejauh manakah pakatan murni dapat menjamin kesejahteraan? Ah, sejauh mana? Sejauh mana ni makna kata awak kena bagilah pendapat awak. Awak setuju ke tak setuju? Setuju ke tak setuju? Okay. Sejauh mana pakatan murni dapat menjamin kesejahteraan? So awak setuju ke tak setuju? Markah ada tiga saja. Okay, tiga markah. Kenapa tiga markah? Sebab tadi yang atas tu dua, dua, tiga, tiga. Macam cikgu cakap tadi, kalau untuk soalan structure, minimum is two, maximum is four. So kita main range dekat situ. Jadi jawapan kita taklah terlalu panjang sangat. Sebab tu kita kata esei ringkas. Ayat lengkap, esei ringkas. Okay. Alright. Pakatan murni dapat menjamin kesejahteraan di negara kita melalui. Itu adalah melalui, itu adalah pangkal ayat. Melalui apa? Persefahaman yang lebih kukuh dalam kalangan masyarakat pelbagai kaum. Okay. Persefahaman lah. Tadi kerjasama kan. Kita faham. Okay. Persefahaman yang kukuh. Okay. Apa impak daripada situ? Dapat mewujudkan kerjasama yang erat. Bila kerjasama yang erat antara kaum, secara tak langsung kita dapat majukan ekonomi negara kita sebab semua orang fokus bekerja. Tak ada orang nak buat masalah. Tak ada orang nak pergi bergaduh. Hal ini dapat mengelakkan perbalahan. Sebab apa? Kita ada kerjasama yang baik. Ekonomi kita maju. Jadi kita dapat hidup dalam perbalahan. Okey, impaknya. Tadi cikgu pilih. Maka jelaslah natijahnya, konklusinya. Boleh. Impaknya keamanan negara akan terjamin. Okey, kalau kita nak buat ni, jangan ambil apa yang ada dekat ni. Impaknya kesejahteraan negara akan terjamin. Tak dapat makan sebab kesejahteraan ada dalam petikan. So tak ada. So kita tukar kesejahteraan kepada keamanan. Okey? Alright. Nampak eh? Okay, so inilah yang cuba cikgu terangkan. Okay, so kita dah sampai kepada slide yang terakhir, latihan yang terakhir, yang mana cikgu dah tunjukkan di mana berapa banyak kita nak tulis, berapa banyak kita nak tulis, macam mana kita nak tulis, apa pentingnya kita menggunakan pangkal ayat itu. Okay, so saya secara peribadi, okay, saya Cikgu Shima, okay, secara peribadi mendoakan anak-anak hebat di sini, anak-anak permata, ini adalah best terpilih ya, best terpilih. Saya faham best pandemic. You gone through so many things in your life, tak boleh pergi sekolah and so on. Tapi saya tetap rasa bangga dengan semua anak-anak hebat ini. Okay, yang mana awak masih lagi sehingga ke hari ni lagi 1-2 minggu sebelum habis sesi persekolahan, awak masih lagi bersama-sama masuk join untuk mendapatkan ilmu. Okay, cikgu doakan semua calon-calon akan memperolehi A+ dalam SPM Sejarah 2020. Okay, so yang baik itu daripada Allah, so yang lemah itu daripada kekurangan diri saya. Cikgu dah share apa yang patut anak-anak semua ketahui, anak semua tahu apa yang perlu awak buat untuk memastikan awak boleh menjawab kertas 2 bahagian A supaya awak semua dapat maksimum. Okay, ada tak soalan sebelum saya serahkan semula mic saya kepada Puan Zaniza? Okey, ada soalan tak? Ada di chat, di YouTube ada banyak. Okey, saya bacakan dulu yang terlepas. Saya rasa murid ini dah dua kali dah diulang. Marishta, okay. Marishta Don, maaf cikgu nak tanya, ayat huraian harus ditulis dalam ayat lain atau ayat yang sama seperti ayat fakta menggunakan teknik dabus? Okey. Marista. Okay. Thank you Marista. Okay Marista, bila kita gunakan ayat huraian, bila kita gunakan dabus, mana kata bila kita pakai dabus, kita dah combine fakta dan huraian dalam satu ayat. Kita dah bagi tahu dah impak dia. Okay. So ayat huraian tu dia bergantung kepada situasi. Kalau awak rasa nak buat dia lain, nak buat ayat baru boleh, ataupun awak nak gabungkan dalam dengan dalam fakta awak pun boleh. Tak ada masalah. Sebab itu awak pakai dabus. Okay. Bila kita pakai dabus, fakta, kata hubung, itu akan jadi huraian. So fakta dan huraian dalam satu ayat.
Boleh, tak ada masalah. Awak nak asingkan boleh, nak satukan pun boleh. Okey? Okey, setiap jawapan yang diberikan dalam soalan kebat mesti ada subjek. Subjek apa? Saya tak berapa faham soalan ni. Okey. Saya dah nampak tentang pemerengganan ya. Okey, untuk soalan struktur, kita tak ada perenggan-perenggan lah. Sebab pendek je. Maka ada empat tak payah perenggan. Satu perenggan dah memadai. Assalamualaikum cikgu. Untuk kesimpulan ringkas. Oh, laju sangat dia pergi. Sama-sama kasih. Saya menghargai semua kasih-kasih yang awak berikan. Saya ambil semua kasih-kasih tu. Saya tak sempat baca soalan, dia terus hilang. Sama-sama kasih. Okey. Tadi pemerengganan, saya sempat baca sikit je pemerengganan. So untuk soalan struktur tak payah perenggan lah. Tapi essay kena eh. Struktur tak payah. Okey, Cikgu Shima, Ahmad Izzati Ahmad. Cikgu bagi soalan kebat, kalau saya tak tulis inference tapi saya tulis dua fakta atau dua huraian, boleh tak? Boleh. Boleh Izzati. Tak ada masalah. Okay. Fakta, huraian, next. Contoh, inference. Kalau tak ada inference, tulislah fakta lebih, huraian lebih. Dapatlah markah dia. Kita bagi berdasarkan apa yang awak tulis. Okay? Baik. Okay. Daripada chat, Auni Kaswadi, boleh ke guna singkatan macam CLC? Boleh. Understood. Yang mesti diterima CLC, UMNO, IMP, MU, PTM, acceptable. Okay. Tapi jangan buat yang sendiri. PBB diterima, Commonwealth, OIC tu kita terima. Yang understood eh. Awak jangan create sendiri. Awak create sendiri tak dapat lah. Okay. Baik. Soalan daripada Muhammad Hafizin bin Zulkifli. Cikgu, adakah kerjasama antara kaum akan masih menjadi relevan pada masa hadapan? Of course lah sayang. Mesti. Okay. Relevan. Okay, sebab kita di Malaysia, Malaysia lahir daripada root kita. Kita bermula, kita dapat kemerdekaan kita melalui tolak ansur politik. Kita dapat melalui tolak ansur politik. Kita tak boleh menafikan hak kaum-kaum lain yang ada di sini. Setiap kaum ada sumbangannya. Okay, so orang Cina pun ada sumbangan dia, orang India pun ada sumbangan dia, orang Melayu pun ada sumbangan dia. Apa yang penting di sini adalah kesefahaman. Tolak ansur menghormati. Tolak ansur menghormati. Keywords di situ. Tolak ansur dan menghormati. Masih relevan sampai bila-bila. Okay? Okay, soalan seterusnya daripada Chan Hao Shen. Selamat sejahtera, cikgu. Adakah setiap jawapan yang diberikan dalam soalan kebat mesti ada tajuk? Mesti ada subjek? Maafkan saya. Tajuk. Subjek. Okay, saya tak berapa faham sangat subjek ni apa yang dia rujuk, okay. Tapi all I can say, yang saya dapat rumuskan di sini, okay, bila soalan kebat, okay, soalan kebat tu katakanlah dia tanya tentang macam tadi lah contoh, saya bagi contoh yang ni lah, contoh. Ni soalan kebat dia. So mestilah ada kita kena jawapan kita mestilah merujuk kepada soalan itu. Mesti ada subjek lah. Mesti ada subjek dia. Okay, tentang kesejahteraan ke, tentang keamanan ke, tentang apa-apa saja. Mesti ada subjek. Ya, saya rasa soalan kebat mesti ada subjek. Mesti refer kepada tajuk tu. Kalau dia tanya tentang Pakatan Murni, sejauh mana Pakatan Murni membantu kesejahteraan rakyat. So kita punya subjek adalah tentang bagaimana amalan ini membantu kesejahteraan rakyat. Inilah dia punya gist. Inilah dia punya kita katakan subjek dia lah. Okay, kalau tak kita, jadi jawapan kita nak ke mana? Mesti ada. Okey cikgu, daripada Nur Azri Nabila binti Ahmad, cikgu ayat kebat memang perlu ke buat perenggan? Perenggan tak perlu sayang, perenggan tak perlu. Okey, kita sekarang berada di soalan struktur saya bercakap ni atas kapasiti soalan struktur. Okey, ruang yang disediakan agak terhad. Tapi kalau awak rasa nak buat perenggan boleh, tak berdosa pun, tak ada pun. Okey, katalah contoh cikgu dapat, dia ni buat perenggan, tolak satu markah, tak ada. Tak ada masalah. Okey, awak tulis je apa yang awak nak tulis, awak tulis. Tapi cikgu rasa untuk soalan struktur, pemerengganan tu taklah berapa dititik beratkan berbanding nanti di esay. Di esay memang kita nak pemerengganan. Tapi di struktur, tidak. Di struktur saya rasa tak perlulah. Tak perlu. Okey.
Baik, daripada Tuan Muhammad Zaim, Assalamualaikum Cikgu. Untuk kesimpulan ringkas dalam soalan struktur, kena tukar kata kunci? Ya, saya faham yang awak cakap tadi tu. Okey, contoh ya. Saya bagi contoh yang ni. Okey. Untuk kesimpulan kecil inference especially inference. Okey, katakanlah awak dah bagi tahu awak bersetujulah. Contoh saya ambil contoh soalan yang ni. Sejauh manakah Pakatan Mundi dapat menjamin kesejahteraan? Awak kata memang benda ni memang akan membantu menjamin kesejahteraan. Kesimpulan dia awak tulis, impaknya kesejahteraan negara akan terjamin. So kalau awak tulis kesejahteraan di sini, automatik awak dapat markah sebab kesejahteraan itu sudah ada di dalam soalan. Apa sahaja perkataan yang ada di dalam soalan, kita bawa keluar balik, dia akan jadi Q. Tak nak. So kita tukarlah benda lain. Itu maksud saya. Impaknya kesejahteraan, kita boleh, boleh tukar kepada keharmonian, kita boleh tukar kepada kesejahteraan apa? Keharmonian, kita boleh tukar kepada keamanan, kita boleh tukar kepada benda-benda lain lah. Supaya kita tak dapat Q. Kita tak nak Q. Impaknya kesejahteraan negara akan terjamin. Oh, tak ada. Dekat situ mana kata kita kena tukar. Ini yang maksud saya, kita tukar. Kesejahteraan kita cari yang sama makna. Kita cari dan kita letak. Okey? Okey. Seterusnya cikgu, kebat kena ada contoh ke? Kebat kena ada contoh ke? Kalau boleh letak contoh, alhamdulillah tulis contoh sayang. Itu menunjukkan kita faham. Sangkakan. Ada setengah orang dia tak boleh bagi huraian tapi dia boleh bagi contoh sebab dia tak tahu nak hurai, dia bagi contoh. Boleh. Okey, contoh ni okey. Kadang-kadang is a combination. Okey. You have to understand benda ni. I have to make things very clear. Okey. Fakta, huraian, contoh, inference. Ini dia minta. Tapi kita manusia biasa. Prosesor kita tak sama. Kita boleh pakai fakta huraian. Kita boleh pakai fakta, contoh, inference. Fakta, huraian, inference. Boleh, tak ada masalah. Okey? Tak ada masalah. Itu bukan satu benda yang compulsory. Okey? Kalau kita tak boleh bagi huraian, kita bagilah contoh. Kalau kita tak bagi contoh, kita bagilah huraian lebih. Itulah maksud cikgu. Okey? Inference ini digalakkan. Okey? Untuk calon-calon SPM 2020 digalakkan. Okey? Kalau boleh tulis, terbaik. Kalau tak boleh tulis, janganlah risau. Janganlah takut. Kalau tak boleh tulis, oh nanti potong markah. Tidak. Okey? Awak bagi dua fakta, dua huraian, satu contoh. 5 markah. Okey? Fakta, huraian, contoh, inference, 4 markah. So kita bagi untuk setiap satu tu. Kalau lebih banyak fakta, lagi banyak huraian, maka awak adalah di situ. Okey? Alright? Okey, ada banyak lagi. Sabar Cikgu Shima. Okey, cikgu. Daripada Afifah. Afifah. Okay, baik, saya tak berapa jelas dengan soalan jadi. Cikgu, kalau cadangan tu memang dah dibuat pada masa sekarang, masih boleh pakai kan? Cuma kena tulis memperkasakan lagi macam tu. Ya, betul. Betul Cik Afifah. Calon A+. Betul. Tepat. Baik, Nurul pula. Nurul pula. Soalan perbezaan macam mana nak buat cikgu? Kena letak ayat membanding ke? Yes. Okey, soalan kalau dia suruh bezakan, kita kata kita ceritakan dululah. Okey, contoh KMM. Contoh kita bezakan KMM dengan sistem beraja sekarang. Okey, awak bercerita. Sistem KMM apa dia? Titik. Sebaliknya, boleh. Ataupun kita explain satu-satu. Kita boleh buat beza macam tu. Jangan buat petak jangan buat jangan buat jadual. Okey, buat perbezaan macam tu jangan. Kita bezakan dalam bentuk ayat. Sebaliknya namun macam tu kita pakai. Okey? Ayat lengkap ayat lengkap. Alright. Okey, seterusnya daripada Marshita lagi, cikgu, ayat huraian dan contoh yang diberikan masing-masing ada markah ke? Kalau huraian digabungkan dalam satu ayat bersama fakta seperti yang cikgu beritahu tadi, masih ada markah asing ke? Ya. Ya. Markah fakta, huraian. Fakta lain, walaupun awak gabungkan dalam satu ayat, sebab tu kita pakai kata hubung gitu. Bila kita letak kata hubung, okey. Nampak lah kat sini lah. Cikgu bagi contoh ni. Tengok ni. Sekejap saya padam dulu. Okey, sekejap Okey, kita tengok soalan ni. Okey, kita tengok. Selain itu, Pakatan Murni, mana sini? Pakatan Murni juga dapat mewujudkan kerjasama yang erat antara kaum.
untuk memajukan ekonomi negara. Nampak tak kat sini? Okey, nampak tak kat sini? Okey, pen. Okey, nampak tak kat sini? Untuk. So kat sini, kerjasama, apakah impak dia untuk memajukan ekonomi? Mesti dapat markah. Ha, itu maksud cikgu. Okey, dalam dalam ni kita boleh letakkan fakta dan huraian, kita boleh gabungkan. Tapi kita kena guna kata hubung yang sesuai lah. Impak dia pun mesti bersesuaian lah. Kita kata penyambut dia mesti betul. Kalau tak lah, tak dapat markah. Okey? Kata okay. Hubung ya. Itu kata hubung ya sayang. Okey cikgu. Seterusnya daripada Simran Ko, cikgu kalau soalan kebat tu tanya 4 markah, boleh jawab 1 fakta, 2 huraian dan 1 contoh, boleh dapat 4 markah ke? 1 fakta, 2 huraian, 1 contoh. Kalau ke semua yang awak bagi tu betul, dapatlah 4. 1 fakta, 2 huraian, 1 contoh, dapat 4. Tak ada masalah. Tapi saya andaikan keempat-empat jawapan awak itu adalah betul eh. So jadi dapat 4 markah. So jangan risau. Okey. Apa yang penting di sini, apa yang penting di sini cikgu nak tegaskan adalah awak kena tulis. Awak jangan tak tulis. Okey. Ini pengalaman saya sebagai pengawas peperiksaan. Saya bukan hanya marking ya macam cikgu-cikgu biasa. Saya juga pernah menjadi pengawas peperiksaan di salah sebuah sekolah ya di daerah Petaling Utama. Saya daripada Petaling Utama. Okay. Saya melihat, saya paling excited sekali eh. Saya paling excited kalau paper sejarah. Saya kena jaga, saya paling excited. Tapi sebagai pengawas peperiksaan, kita tak boleh bagi tahu kita adalah cikgu sejarah. Okey. Alangkah kecewanya hati saya bila saya masuk paper sejarah tu pukul 10 pagi. Masuk kertas 2, langsung tak tengok, tak baca, tutup, tidur. That's the thing. Itu benda yang salah. Saya tak nak benda tu. Okey. Sebab ini, this is your future. Bila dapat kertas, buka, baca dulu. Baca soalan. Baca soalan. Analisis soalan. Okey, gunakan sedikit minda awak. 2.5 jam tu tak lama, tak payah tidur. Balik lepas tu kau pergi tidur. Masa tu jangan tidur. Okey, baca sikit. At least awak tak boleh jawab yang bahagian fakta-fakta. Awak tak tahu, awak tak faham, tapi at least kebat. Okey, kebat tadi cikgu dah explain macam mana nak pakai PES, macam mana nak pakai kempunan. Ini kita kata minimum requirement yang perlu awak ada yang boleh membantu awak untuk jawab benda ni. Okey. Kalau awak gunakan sedikit ya, sedikit ya akal yang dikurniakan oleh Allah dan Tuhan pada kita, insyaAllah kita boleh jawab. Soalan kebat ni memang nak bantu kita. Okay, baik di structure maupun di essay. Memang nak bantu kita. You have to sit down, relax, take a deep breath. Take nafas, relax. Okay, ini soalan apa? Ini aras tahu, ini aras faham. Awak kalau boleh tulis benda tu, ada terbaik. Okay, ini dia minta apa? Barulah awak, kalau nak temberang pun. Okay, kalau kata-kata orang kata nak temberang pun, kita nak temberang pun kita kena tahu nak temberang apa. So baca dulu. Bila awak baca, awak analisis dari situ, barulah awak gunakan peluru terhebat yang awak ada, baru awak tulis. Okay. So pada saya, apa yang paling penting di sini adalah awak kena baca. You have to read. Baca, analisis. Cari soalan tu nak apa. So bila kita faham benda ni, kita faham kata kunci soalan, kita faham kehendak soalan, baru kita boleh jawab. Okay. Especially at least kebat you dah boleh jawab. Tak ada masalah. Alright. Okay, saya rasa yang terakhir ada di chat ini, cikgu untuk markah soalan struktur dia tanda ikut aras ke yang bagi kebat tu? Oh, saya tengok dekat sini Puan Zalnida ada jawab, cikgu Zalnida ada jawab. Okay, dia ada dua cara. Satu kita tanda secara analytical, satu kita tanda secara holistik. Ada dua. Okay, cara setakat ini, cara yang akan dipilih adalah cara yang akan memberikan markah maksimum kepada calon. So jangan risau lah. Jangan risau. Okay. Tugas awak, jawab. Okay. Kalau boleh tulis secara holistik, fakta, huraian, contoh, inference, terbaik. Tapi kalau tak boleh tulis, jangan risau. Tulis je apa yang awak tahu. Fakta, huraian, fakta, contoh, tulis je. Fakta, fakta, fakta. Cikgu saya tahu fakta, fakta, fakta. Boleh, tak ada masalah. Okey, pastikan ayat itu lengkap. Sebab tu pentingnya ada penanda wacana, adanya pangkal ayat, adanya penanda wacana. Secara tak langsung jawapan kita, ayat kita menjadi ayat lengkap supaya dia boleh berdiri dengan sendiri. Okey? Kalau ayat kita lengkap tak ada masalah. Supaya kita tak nak macam politik stabil, ekonomi mantap. Rakyat gembira. Tu kita tak dapat. Kita tak boleh dapat satu markah. So sangat tidak adil lah nak beri satu markah kepada dia dengan orang yang tulis ayat lengkap dengan orang yang tulis ayat separuh-separuh ni. Okay, mungkin tak salah, markah mungkin markah dia akan dipotong lah sikit. Okay, so ada lagi soalan.
untuk saya. Saya rasa yang lain tu almost je tanya benda yang hampir sama, dan saya lihat Cikgu Shima dah cover more than enough saya rasa. Okay, jadi saya rasa kita pun dah melewati masa 10 minit lagi pukul 12. Okay, Cikgu Shima di booking untuk 11:30, maybe extra itu adalah sumbangan ke beliau. Baik, saya rasa kali ni apa siri dua kita ni makin panas, makin hangat, betul-betul mendapat sambutan hangat. Dan kalau kita lihat di YouTube itu channel cikgu banyak ucapan terima kasih, cikgu best, cikgu terima kasih, cikgu ya good job dan sebagainya. So kepada semua pelajar yang ada di meet atau di chat, baik, kita akan tamatkan sekarang, okay, dan tolong jangan lupa isi borang maklum balas, please. Cikgu dah bagi berapa kali dalam YouTube, tolong isi maklum balas, okay. So jangan lupa next Rabu, okay, kita panaskan lagi sejarah kita. Jangan lupa pukul 10 tepat, jangan masuk lambat nanti miss. Okay, kita ada lagi dua siri, jangan lupa pukul 10 pagi minggu depan, hari Rabu. Jangan lupa. So kita tamatkan di sini. Bye-bye. Cikgu Shima tunggu eh. Okay, terima kasih. Sama-sama semua. Jumpa next week. Tolong isi maklum balas please. Thank you guys.